Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bihi nasta'in wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nah, alhamdulillah sedang mendengar, sedang menonton semua. Nah, hari ini kita ada dalam ruangnya kecek tentang keadaan saudara kita di Palestin. Alhamdulillah, minggu lepas kita dah kecek apa tarbiyah saudara kita di sana. Dan belum tu kita dah kecek di segi pengajian saudara kita. Alhamdulillah hari ini kita maถอด บทเรียน ma ถอด บทเรียน orang kata saudara kita sana Gano dah sekarang. Lepas tu kita ni ได้รับอะไรบ้างนะครับจากเหตุการณ์ของฟาลสไตน์ในครั้งนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ saya ni Ahmad Ahmad bin Ibrahim Awe asal pada Jingo Nago lah. Maka alhamdulillah pusingnya pertama ni kita ta'aruf sikit ta'aruf pada ustaz-ustaz semua. Tafadhal Ustaz Mizi. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Tirmizi Rashid Watili. Berasal di kampung Marbotok, Narathiwat. Lepas tu tamat pengajian saya ni di negeri Saudi Arabia di Riyadh, di Jamiatul Imam Muhammad bin Saud Al-Islamiyah Ar-Riyadh. Habis pengajian saya ni Poek bahagia Al-Quran wa ulumihi. Lepas tu sekarang ni duk tetap di Narathiwat, di Ampun Merang Narathiwat. Lebih kurang itulah sebagai ta'aruf saya lah. Ya. Fadlan. Bismillah, hukum fillah. Muhammad Nur bin Ismail, berasal dari Nago. Kalau orang tua Tino tu orang Pulau Kapah. Kena sebut Pulau Kapah sebab Pulau Kapah saya kenal sini. Dan lah ni Pulau Kapah. Memang berasal daripada Pulau Kapah. Orang tua jatuh tu Kedan Nago. Duduk oleh Kedan Nago. Lepas tu belajar tu pernah sambung belajar degree Perinjatri di Urdun. Tahun yang pertama saya ngaji di Alil Bait, Jamiah Alil Bait. Oleh kerana jamiah masafah dia tu luah, jadi pergi ngaji kena cedek setengah J nak boleh sapa Qa'ah ngaji tu, Qa'ah dirasiyah wasatara. Minta tahu ngaji di Jamiah Alil Bait tu pada bahasa sikit. Tapi alhamdulillah ilmu dia kuat situ. Cuma tak tahu ngajar kena beramak semua. Di Jamiah Alil Bait ni belajar takhasus lughah Arabiyah. Bawa tahun yang kedua berasa nak belajar dakwah wal i'lam di Jamiatul Yarmouk. Tu di Erbil. Tapi ala kullihannya dengan takdir Allah Taala ni kubur di Mamlakah Arabia Saudiyah di Riyadh. Bersama dengan Syekh kita Ustaz Tirmizi. Tapi saya Jamiah Malik Saud. Kuliah tarbiyah takhasus akidah. Tamat belajar situ penjatri. Lepas tu klik dalam cuang Covid baru ni. Sekarang learning tu bebas lah. Khidmat sikit sebanyak dengan masyarakat, tentang pengajian ataupun benda yang kita boleh daripada luar negeri kita khidmat insya-Allah. Sekarang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Saya Hamdan Abdullah Yusuf. Ngaji di Urdun, habis di Jamiah Al-Urduniyah Potri, lepas tu sambung di Ulum Islamiyah. Lepas tu learning tu duduk jalan lah dah, duduk jalan. Ya. Lepas tu umur orang tua tu duduk Tanjung Mas. Ya. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah นะครับผมก็ขออนุญาตใช้ภาษาไทยต่อนะ
ผมเนี่ยฮานิฟนะครับอับดุลฮามิดสง่าบ้านโคกนะครับก็พอพูดไทยก็ต้องมาจากด้านบนนิดนึงก็อยู่จังหวัดสตูลนะครับเป็นคนที่เกิดที่สตูลเลยนะครับถ้าหากเจาะรายละเอียดลงไปก็จะเป็นตรงนั้นเขาเรียกปอนอเขาน้อยฉลุงใกล้ๆกับตอนนี้ก็มัสยิดอักซอดูมัสยิดอักซอลังดูตรงนั้นนะก็จบนะครับปริญญาตรีที่มหาลัยอัลอัซฮัรมัสยิดนะอียิปต์แล้วก็บุเลต่อปริญญาโทของมหาลัยสตาร์ประตูเจอพิษโควิดนะก็เลยกลับมาก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้วนี่ก็หลักๆอยู่ที่สตูลนะครับพี่น้องท่านใดที่แวะเวียนนะที่ฟังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ใครที่แวะเวียนไปเยี่ยมหรือว่าท่านวิทยากรทั้ง4นะแวะเวียนไปเยี่ยมสตูลอินชาอัลลอฮ์นะครับไปแวะพักเที่ยงซุฮรีที่มัสยิดอักซอดูก่อนก็ได้นะวันนี้นะอินชาอัลลอฮ์อัลลันวะซะลันสิตูอินชาอัลลอฮ์kitaครับแต่ว่าเราเอาคนในพื้นที่มาคุยเรื่องมัสยิดอักซออ๋อเหรอใช่พื้นที่แบบไกลๆนะอินชาอัลลอฮ์ทำดีแล้วนะครับก็นะครับช่วงแรกเนี่ยก็ผ่านพ้นไปนะครับแล้วก็ทำดีแล้วนะครับท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทั้งหลายที่พวกเราเห็นนะครับอุสตาดบรรดาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ3 4 5 6 คนเนี่ย4-5 คนเนี่ยเราคือกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเรียกในนามของตัวเองว่าแทนตัวเองว่า MSOF นะครับ MSOF แล้วก็MSOF เนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่รวมนักศึกษาที่เรียนต่างประเทศนะแล้วก็เพื่อมาขับเคลื่อนนะครับงานศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลาภายในประเทศโดยเฉพาะนะครับอันนี้คือเบื้องต้นใช่ไหมครับแบบตันมิซีนะครับตันมิซีของเราใครมีเพิ่มเติมในส่วนของกลุ่มไหมครับMSOF คืออะไร MSOF คืออะไรใช่ฮะวางอาจารย์อันนี้เอาว่าให้คนที่ถนัดก่อนดีกว่านะเดี๋ยวMSOFคืออะไรนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวพี่น้องจะได้ร่วมฟังMSOFก็คือมุสลิมใช่ไหม M คือมุสลิมstudent overseas forum of Thailand นะครับนี่คือคำย่อของMSOFนั่นคือนักศึกษามุสลิมเนี่ยนักศึกษามุสลิมที่ตระหนักรู้ถึงปัญหาสังคมที่ตระหนักรู้ถึงเรื่องอะไรการล้มเหลวในการสร้างของสังคมนะครับแล้วก็มารวมพลเพื่อเหนื่อย เพื่อทำภารกิจหนึ่งนะเพื่อสร้างสังคมหนึ่งนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมหนึ่งไปสู่ในสิ่งที่ดีนะอันนั้นคือเข้านะครับเกี่ยวกับทำดีแล้วนะครับsedang pendengar sedang menonton semua. Nah, maka alhamdulillah pusingan bermula tu kita dah lepas dah. Lepas tu kita nak masuk kita nak ถอดบทเรียนฟิลิสตินหรือว่าอักษรครั้งนี้เนี่ยแต่ปีก่อนที่kitaจะถอดบทเรียนtu kita mari kenal dulu. Nah, kata fanga orang Yahudi tu bahasa mana orang Yahudi ni fanga ya. Lepas tu adakah Allah SWT dah sebut dalam Quran ya tentang sifat-sifat orang Yahudi. Bahasa mana fangayo yo ni orangแบบmana. Maka ผลมลkita ก่อนที่จะถอดบทเรียนเรามาฟังก่อนนะครับว่านิสัยของคนยะฮูดเนี่ยหรือว่าพฤติกรรมของคนยะฮูดเนี่ยเป็นเช่นใดนะครับก็ขอเรียนเชิญดร.นะท่านวิซีแต่ฟันAlhamdulillah Rabbil Alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين والصابرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Terutama kali bahasa Melayu lah kita pakat dah kata saya dengan Ustaz Noor ni nak kecek bahasa Melayu. Tapi kalau ada sikit-sikit banyak nak guna dari bahasa Thai tu insya-Allah taala. Jadi yang utama kali saya terima kasih kepada Ustaz Ahmad yang sudi jemput saya boleh sikit banyak berkenaan dengan usul asal fuk Yahudi ataupun sifat perangai fuk Yahudi yang Tuhan sebut di dalam Al-Quran Al-Karim.
dan sifat-sifat yang Tuhan sebut dalam Quran, di dalam Al-Quran Al-Karim, sifat-sifat fuak Yahudi yang Tuhan sebut dalam Quran itu begitu banyak. Maka tak sempat kita nak sebut semua dalam majlis dengan masa yang pendek ini. Tapi sekadar-sekadar saya nak sebut panggil beberapa sifat yang Tuhan sebut dalam Quran, iaitu sifat fuak Yahudi lah. Lepas tu sifat-sifat ni panggil berkait dengan apa yang berlaku di Palestin, apa yang berlaku terhadap umat kita, umat Islam kita di Gaza. Ya. Tu. Nah, ya atau bukan atau benda hak baru. Nah, perbuatan mereka terhadap saudara-saudara kita di sana tu bukan benda baru dah. Bahkan panggil sifat mula jadi dia tu sejak awal-awal lagi. Kalau gitu kak, Tuhan tak sebut dalam Quran. Maka memanglah kita tu panggil tiap-tiap hari, tiap-tiap masa kita duk tiktam, duk tengok, duk ikut berita berkenaan dengan apa yang berlaku dengan saudara-saudara kita di sana, iaitu di Gaza, di Palestin. Memanglah buat kita tu rasa duka cita. Buat kita ni rasa rusuk, kriat, siajai. Tiap-tiap kali tu keranaเราดูข่าวคราวเกี่ยวกับพี่น้องเราที่ฟาเลสไตน์ cerak dah. Maka itu bukan benda biasa, bukan luar biasa. Pokok dah. Setelah mana kita tengok berita benda yang berlaku terhadap ikhwah kita, saudara-saudara kita di Palestin, kita rasa duka cita, benda tu pokok ketik. Hak tak pokok ketiknya apabila kita tiktam berita, sama ada kita tiktam ataupun kita tengok ikut dalam social media ataupun demo mewah kita, pak kita duduk dia tak ada berserah apa, mai rusuk arai lain. Hak tu pit pokotik. Bermakna kata pit pokotik sini ni, kita kena cek iman kita. Email kita tu gonyer dah. Seolah kalau email kita ada skru tu gonyer dah, kena ambil panamai kemas mula. Boleh jadi kena web screw, kena web semula email, ambil halaman bos semula. Kalau lah kita tengok berita berkenaan dengan saudara kita di sana, lepas tu kita tak berserah apa, mai rusuk arai lagi. Sedang iman korang ni panha. Sebab apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata dalam hadis yang sahih, Nabi kata gini, taral mu'minina fi tarahumihim wa tawadihim wa ta'atufihim kama tharil jasad. Hadis ni kita baca dengar belaka. Berkenaan dengan setanak fuatikmi iman, dalam orang ahli iman ni, mereka yang beriman ni, di segi gapo tarahumihim, di segi kuamita, kasih sayang di antara mereka, wa tawadihim, di segi cinta mencintai di antara mereka, di segi kuamrak sengkalakan rawang pokau, wa ta'atufihim, iaitu di segi perasaan kuam rusuk. Supo dengan Nabi kata sini kama tharil jasad, supo dengan tubuh kita. Periksaman rangkai, rang dia bukan. Panggil tubuh yang satu. Mana idza istaka udwan tada'a lahu sa'iru jasadi bis-sahri wal humma. Apabila satu anggota dalam tubuh kita tu sakit, katalah sakit gigi, sakit kepala, maka anggota-anggota lain yang ada di tubuh kita sakit belaka. Balah itulah kita ni dengan umat Islam kita di sana. Apabila mereka sakit, maka kita pun sakit. Apabila mereka tu bergelisah, susah, serabut, kita pun supaya juga serabut. Mereka susah, kita susah. Mereka soksau siajai, kita pun supaya juga soksau siajai. Supaya tu nak kata email kita tu okey. Tetapi kalau kita tak berserah gapo tu, kita nak cek email lah. Sebab sini hadis Nabi kecek bab email. Ahli iman, orang yang mempunyai email tu, mereka yang beremail tu kena berserah belah tu. Dia mau sakit, kita sakit. Dia mau susah, kita susah. Itu nak kata masalah kita dengan ahli Palestin, dengan apa yang berlaku dengan umat Islam kita di Palestin tu, kita kena gaduh sikit lah, kena titam, kena ada perasaan kata sekurang-kurangnya kita nak ada juga perasaan nak tolong, nak gapo kau tukar ni. Tak boleh tolong dengan kau tukar ni, kita tolong dengan berdoa, dengan batu lebih kurang itulah.
Maka apa yang nak kata masalah Fok Yahudi ni berkenaan hak kita hak berlaku di Palestin tu, kita kena klik kembali kepada Al-Quran Karim. Ya. Tuhan sebut dah perangai fa'il sifat Fok Yahudi tu dalam Quran dah. Dalam 1400 tahun dulu Tuhan sebut dah. Ada sebut dah. Mana Tuhan kata dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-78, lu'inal ladina kafaru min bani Israil ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Mereka itu dilaknat. Siapa Fok Yahudi ni? Telah dilaknat. Sabtu Sabcang. Bukan sekadar kita saja laknat Fok dia, kita dah laknat ni Fok yang ngarut Ya. Dalam doa tu kita sebut sama Allahumma ahlikil Yahud. Allahumma ahlikil Yahud, minta Tuhan membinasakan Fok Yahudi. Laknat dah tu. Lepas tu bukan sekadar kita laknat, bahkan atas lisan, atas Nabi Daud dan Nabi Isa pun laknat juga. Hal ni Tuhan sebut dalam Quran. Sebab apa mereka tu dilaknat? Tuhan kata sini dzalika bima asaw, yang pertama iaitu mereka itu derhaka. Yang kedua hak ni kita nak dengar wa kanu ya'tadun, iaitu mereka tu suka buat zalim orang lain. Buat zalim kepada orang lain. Ya'tadun. Tamrai kun un. Itu sifat dia. Pas kita perhati dalam Quran ni, Ustaz Hamdan pun orang mendalami dengan ayat Quran juga. Tuhan guna dengan fa'il mudhari' ya'tadun. Tuhan tak ada kata wa'tada. Wa'tada ni fa'il madhi. Dalam ilmu nahwu fa'il madhi ni iaitu benda perbuatan yang sudah berlaku dah dan sudah dahสิ้นสุดแล้วการกระทำที่ในอดีตที่สิ้นสุดที่จบแล้วแต่ที่นี้ตรงนี้Allah Subhanahu Wa Taala ใช้ fa'il mudhari' ya'tadun. Fa'il mudhari' ni bermakna kata benda tu buat sama-sama tonton. Bermakna kata Fok dia zalim, buat zalim kepada orang lain pada zaman Nabi, balas mana? Pada zaman kita pun seperti itu juga. Bahkan siapa ke hari kiamat tak berhenti-berhenti Fok dia tu. Ni Fok dia jahat. Pas dalam surah lagi, surah Al-Maidah ayat yang kedua juga, ayat yang kedua di dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-82. Cuma ayat yang kedua saya nak ambil contoh, iaitu Tuhan kata la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu. Orang panggil mu akan berjumpa orang panggil jenis manusia yang paling jahat sekali di segi seteru. Orang panggil seteru yang paling jahat sekali. Seteru kita ada belaka, dia ni pun seteru, dia tu pun seteru, tapi hak seteru hak paling jahat sekali, hak paling mengarut sekali. Tuhan kata sini siapa? Mula-mulanya al-Yahud. Fok Yahudi. Lepas tu walladzina asyraku. Ra macam nan Fok musyrikin. Tapi Yahudi duduk nombor satu. Duduk nombor satu. Hak paling jahat sekali, seteru hak paling mengarut sekali, Yahudi. Ni Tuhan sebut dalam Quran. Quran ni yang mana kita tahu boleh diguna tiap-tiap masa, tiap-tiap zaman. Di zaman Nabi digunakan Al-Quran, di zaman kita pun seperti itu juga. Apabila Tuhan sebut balahan ni berkenaan dengan sifat Fok Yahudi, bermakna kata mereka tu duduk seperti tu. Zaman Nabi balah mana, zaman kita pun seperti tu. Hak ni lah panggil dua ayat lebih kurang hak Tuhan sebut dalam Quran berkenaan dengan sifat fa'il perangai Fok Yahudi, supaya Fok kita boleh bakat-bakat beringat. Itu sebagai kali yang pertama saya boleh kongsi boleh panggil kubas berkenaan dengan sifat-sifat Fok Yahudi yang Tuhan sebut, yang disebut di dalam Al-Quran Karim. Jazakallah khair pada Syekh kita. Maka itu ialah sifat-sifat perangai nisai. Duaเขาเรียกอะไรนะสันดานสันดานของคนยิวดีนะที่มีตั้งแต่สมัยนบีไปจนถึงสมัยแล้วก็ไปจนถึงวันกิยามัตนิสัยเหล่านี้มีบอกแล้วในกุรอานนะแล้วก็จะยังคงอยู่กับคนเหล่านี้ชนกลุ่มนี้นะmaka sedang pendengar sedang menonton semua mudah-mudahan sekali itu kita sebarkan sebarkan ilmu pada ustaz-ustaz kita nak ni kita banyakkan กดแชร์ให้พวกเราช่วยกันกดแชร์ให้พวกเราช่วยกันเผยแพร่เผยแพร่ไลฟ์ครั้งนี้เพื่อให้คนทุกคนได้รับความรู้แล้วก็ได้รับรู้ถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อพี่น้องเราฟิลิสเตีน
ก็alhamdulillah nah sebagai pemula nah Dr. Tirmizi kita makaถัดไปก็เชิญนะครับในรอบช่วงที่2นะครับSyekh kita nah Syekh Hamdan pada Fadal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. พอดีว่าอามิรของเราเนี่ยบอกว่าให้ผมพูดภาษาไทยนะครับทั้งที่ภาษาไทยก็ไม่ค่อยได้ถนัดสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ขอน้อมรับคำสั่งนี้นะจะสักวันกันครับพี่น้องครับคือตั้งแต่สงครามที่เกิดขึ้นในปาเลสไตน์ที่เกิดขึ้นมาตอนนี้เป็นวันที่80แล้วใช่ไหมฮะวันที่80เนี่ยเรายังเห็นความแข็งแกร่งของพี่น้องเราที่นู่นเนี่ยยังมีความแข็งแกร่งแบบไม่ถอยชี้ถึงอีหม่านที่มีแบบทรงพลังมากกว่าความแข็งแรงของเหล็กซะอีกมาชาอัลลอฮ์พี่น้องครับคือสงครามเนี่ยจะมีความตายจะมีการที่ทรัพย์สินสูญหายไปจะมีซึ่งความเสียหายที่เกิดกับหมู่มนุษย์มันเป็นสิ่งธรรมดาสำหรับสุนนะตุลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสงครามแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการที่มีคนหนึ่งมาแล้วก็มาบอกว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านของฉันนะทั้งที่บ้านนี้เนี่ยเป็นทรัพย์สินของเขาเป็นทรัพย์สินของลูกหลานเขาเป็นผืนแผ่นดินของเขาแต่มีคนจากไหนก็ไม่รู้พาสปอร์ตเนี่ยมาก็ยังมาพาสปอร์ตคนอื่นจะเข้าไปเนี่ยก็ยังขอลายเซ็นคนอื่นแล้วเข้าไปแล้วเนี่ยสักระยะหนึ่งมาขอบอกว่าเนี่ยเป็นบ้านฉันแล้วการที่คนนั้นเนี่ยถือสิทธิ์ของตัวเองเพื่อไม่ให้คนอื่นมารุกรานเราจะใส่ชื่อเขาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายหรือจะใส่ชื่อของเขาว่าเป็นวีรบุรุษอันนี้เป็นคำถามแรกนะครับคำถามที่2สงครามที่มันเกิดขึ้นในระยะเวลาตลอดการล้มเหลวของอัลอิสลามที่มันเกิดขึ้นในระยะเวลาที่ผ่านมาหลังจากที่คิลาฟะห์อัลอิสลามียะห์ตกลงมาเนี่ยมันมีความล้มเหลวมาตลอดของการต่อสู้เพื่อที่จะเรียกร้องอัลกุดส์และผืนแผ่นดินปาเลสไตน์เนี่ยกลับคืนมาในน้ำมือให้อยู่ในการปกครองของอัลอิสลามอีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยความพิเศษของตูฟานอัลลักซอเนี่ยครับอุสตัดครั้งนี้มันคืออะไรมันไม่เคยมีในประวัติศาสตร์หลังจากที่คิลาฟะห์ล้มเนี่ยความแข็งแรงแล้วก็ความการต่อสู้ที่มันมีความดุเดือดแบบนี้มันไม่เคยมีมาก่อนระยะเวลากินตั้ง80 วันแล้วตอนนี้ก็นับกี่ปีแล้วฮะ100 ปีแสดงว่าความพิเศษตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังจะบอกว่าเราเนี่ยประชาชาติอิสลามได้ตื่นขึ้นมาแล้วบ้างนะครับถึงแม้ว่าอุมมะฮ์อื่นที่นอกเหนือจากพี่น้องของเราที่กำลังต่อสู้ในผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่กอซะห์เพื่อปกป้องมัสยิดอัลอักซอของอัลอิสลามเนี่ยหลายๆคนในหลายพื้นที่ไม่สามารถที่จะช่วยแบบลงสนามตัวเองได้แต่ทุกคนเนี่ยมีใจที่จะช่วยเรียกว่าเป็นการปลูกสิ่งที่ตายอยู่ในหัวใจแล้วก็มันเป็นความแข็งแรงของอัลอิสลามที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้นามสำคัญว่าดิรวุสนาบิลอัลอิสลามเป็นสิ่งสูงสุดของอัลอิสลามอุมูดุฮุอัสศอลาห์สิ่งที่เป็นเสาหลักของอัลอิสลามคือการละหมาดและประการแรกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาก็คืออัลอิสลามและสิ่งที่เหนือมากที่สุดในอัลอิสลามก็คือการทำสงครามการทำสงครามตรงนี้เนี่ยเราอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าอิสลามเป็นศาสนาแห่งการทำสงครามไม่ใช่แต่อัลลอฮ์สร้างมนุษย์ขึ้นมาที่รับกะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ตรงนี้เนี่ยทุกคนเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์เพื่อที่จะเผยแผ่ความสร้างสรรค์ของโลกใบนี้เพื่อที่จะทำให้โลกใบนี้เนี่ยมันมีความงามของอัลอิสลามขึ้นมาเราดูนะครับมีการตั้งซึ่ง
ประเทศไหนที่เป็นประเทศมหาอำนาจแล้วก็ทำการยึดครองเขาเรียกว่าอะไรนะฮะอาณานิคมล่าอาณานิคมมีการล่าอาณานิคมมีสงครามมีความพ่ายแพ้ประเทศที่เป็นผู้พ่ายแพ้เนี่ยต้องส่งอะไรครับส่งไม่ใช่ยิซยะมาแลกเปลี่ยนกับการคุ้มครองแล้วก็สิ่งที่อยู่ใต้ดินเนี่ยหรือทรัพย์สินของประเทศเนี่ยก็ยังคงเป็นทรัพย์สินของประเทศนั้นๆเมื่ออิสลามไปปกครองประเทศไหนอิสลามไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์ในทรัพย์สินของประเทศนั้นแต่ว่าหากว่าให้แล้วนั่นคือยิซยะแลกกับอะไรครับซัดแลกกับการปกครองการคุ้มครองเมื่อมีการรุกรานเราเนี่ยเราต้องเป็นทหารเพื่อให้การคุ้มครองแล้วทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศเขาเนี่ยเราสามารถเอาได้ไหมไม่ได้อันนี้คืออัลอิสลามแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยมหาอำนาจไม่ใช่อิสลามไงครับนี่คือความล้มเหลวของการปกครองในโลกใบนี้ทำไมถึงประเทศต่างๆที่เป็นประเทศพี่น้องเราแถวซูดานแถวฮาบาชะแต่ก่อนเนี่ยมีความรุ่งเรืองแล้วก็หลายๆประเทศที่อยู่ในลาตินอเมริกาประเทศเหล่านี้เป็นประเทศที่มีความสามารถแต่ทำไมถึงไม่เจริญเพราะว่ามันเกิดจากการล่าอาณานิคมและการกดของมหาอำนาจต่ำลงและอิสลามเนี่ยไม่สามารถที่จะลุกขึ้นสู้แล้วก็มีแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งถ้าเราดูหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเนี่ยผมฟังจากเชคอัลบานีแล้วก็มีความรู้สึกกระตุกหัวใจมากๆเชคบอกว่าหะดีษนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชี้ถึงโรคแล้วก็ยารักษาชี้ถึงอะไรนะครับโรคแล้วก็ยารักษาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในหะดีษของอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าฉันได้ฟังรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอิซาตะบายะตุมบิลอีนะหากว่าสู่เจ้าเนี่ยได้ทำการอะไรนะครับตะบายะตุมบิลอีนะมีการค้าขายในรูปแบบของอัลอีนะคือการค้าขายในรูปแบบของการริบาแต่ว่าชี้ว่าตัวเองกำลังค้าขายอยู่ไม่อยากจะลงรายละเอียดตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะหมดเวลากับเรื่องนี้วะอะคัซตุมอัซนาบัลบักรแล้วก็สู่เจ้าเนี่ยที่เป็นมุสลิมผู้ศรัทธาตามอะไรครับตามหางของอัลบักรวัวหรือปศุสัตว์ของตัวเองมีความพึงพอใจในสิ่งนั้นวะรอดีตุมบิซซรแล้วก็พึงพอใจในพืชผลสิ่งที่ตัวเองเนี่ยมีความพยายามแล้วก็ผลออกมาเนี่ยรู้สึกว่าพอใจแล้วกับสิ่งนี้วะตะรักตุมุลจิฮาดและสู่เจ้าทำอะไรครับสู่เจ้าทิ้งถึงสิ่งที่เรียกว่าสิ่งสูงสุดของศาสนาอิสลามอิสลามนี่เป็นศาสนานะครับพี่น้องศาสนาต้องการอะไรศาสนาต้องการแรงต้องการพลังต้องการการสนับสนุนต้องการกองทัพเมื่ออิสลามไม่มีกองทัพในการสนับสนุนเมื่ออิสลามไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่าสิ่งที่จะสามารถต่อกรกับสิ่งที่เป็นสิ่งอัลบาติลมันก็ถูกครอบงำไม่ใช่ศาสนาถูกครอบงำนะครับแต่การฟื้นฟูของอัลอิสลามที่มาจากผู้คนที่นับถือศาสนาเนี่ยมันก็จะไม่มีแต่ว่าอิสลามเนี่ยเป็นสิ่งที่มันยังไงก็ต้องเติบโตอยู่แล้วเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาแบบนั้นแสดงว่านั่นคือ4โรคถ้ามี4โรคนั้นอัลลอฮ์บอกเราว่าในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซัลลัตัลลอฮุอะลัยกุมซุลลาอัลลอฮ์จะครอบงำสู่เจ้าครอบงำแบบไหนครับแบบกดทับลงมาซัลลัตัลลอฮุอะลัยกุมซุลลาอะไรครับความอัปยศความต่ำต้อยไม่มีอะไรที่เรียกว่าอำนาจที่จะมีในหัวใจของบรรดามุสลิมจะเรียกความยุติธรรมให้กับตัวเองเนี่ยยังไม่ได้เลยผืนแผ่นดินของตัวเองบ้านของตัวเองยังไม่สามารถที่จะเรียกร้องได้นี่แหละคือหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเมื่อไรล่ะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าหากว่าจะกลับมาก็ฮัตตาตัรญิอูอิลาดีนิคุมกลับมาในศาสนาของอัลเลาะห์เมื่อไหร่ศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเติบโตนี่คือ4โรคที่ผมจะฝากในวันนี้นะครับพี่น้องรักษาได้เราก็เติบโตรักษาได้เราก็ถูกปลดจากโรคนี้
ครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรบารักัลลอฮุฟีกุมแปลกเหมือนกันนะครับอาจารย์ที่คนเข้าไปยึดครองบ้านเขาแล้วก็กล้าที่จะสถาปนาตัวเองว่าเป็นเจ้าของบ้านเหมือนว่าเป็นนิสัยเดียวกันพฤติกรรมเดียวกันกับที่ด็อกเตอร์ของเราที่ได้บอกได้ข้างมาช่วงแรกนี่คือนิสัยของคนเหล่านี้มันแปลกมากที่ดินแดนมัสยิดอัลอักซอเนี่ยไม่เคยมีปัญหาจากคนภายในทุกครั้งที่มีปัญหาก็เกิดสงครามจากภายนอกตลอดเราเรียกว่าละเมิดสิทธิของคนอื่นใช่แต่นี้เป็นครั้งแรกที่ตั้งแต่สถาปนารัฐอิสราเอลในดินแดนของปาเลสไตน์เนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นเกิดปัญหาตลอดแต่ข่าวแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยตีตราว่ามุสลิมเนี่ยเป็นก่อการร้ายที่ไหนที่มีมุสลิมเนี่ยที่นั่นจะมีปัญหาที่ไหนมีมุสลิมที่นั่นมีความรุนแรงแต่หารู้ไหมว่าเราถูกรังแกเราเพียงแค่ป้องกันตัวเองเราเพียงแค่ปกป้องตัวเองจากสิ่งที่เรามีอยู่เราเพียงแค่จะชูศาสนาของเราให้แก่โลกได้รับรู้แล้วก็ได้รับมันเพราะเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะก็ทำด้วยละการล่าอาณานิคมเป็นแปลกมากเลยครับเป็นการล่าอาณานิคมแล้วก็โลกต่างพอใจกับการล่าอาณานิคมของตะวันตกแต่การล่าอาณานิคมเป็นการไปทำลายชาติต่างๆแล้วก็ไปทำลายกรอบของอิสลามเดิมอิสลามมีแค่ธงเดียวคือกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่หลังจากการล่าอาณานิคมเนี่ยอิสลามแบ่งเป็นประเทศต่างๆอิสลามในประเทศไทยบ้างอิสลามในประเทศมาเลขึ้นอยู่กับธงของมาเลมีเพลงชาติมาเลอิสลามในอินโดนีเซียก็ร้องเพลงชาติอินโดนีเซียแล้วก็ชูธงของธงอินโดนีเซียทั้งหมดทั้งมวลมันคือแผนการที่จะทำให้อัลอิสลามเนี่ยไม่อยากให้อิสลามเนี่ยลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะทำดีละนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นไป80กว่าวันนะครับแล้วก็มีตัวพระเอกตัวหนึ่งนะครับที่โลกต่างเฝ้ามองต่างรอคอยนั่นคืออบูไบดะห์นะครับอบูไบดะห์เนี่ยเป็นพระเอกแล้วปัจจุบันเบอร์หนึ่งของโลกนะที่แม้แต่อเมริกาเองแม้แต่อิสราเอลเองนะแล้วก็แม้กระทั่งมุสลิมเองเนี่ยเฝ้ารอคอยนะการออกแถลงการของอบูไบดะห์นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ท่านไปก็เรียนเชิญนะครับอาจารย์ฮานิฟนะเพื่อถอดบทเรียนแล้วก็80กว่าวันที่ผ่านมานะครับبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على قائد المجاهدين الشهيد محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين อัลฮัมดุลิลละห์กับท่านวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถทุกท่านนะครับตลอดจนพี่น้องที่ร่วมรับฟังอยู่นะครับตอนนี้เท่าที่ผมดู200กว่าเกือบจะ300แล้วนะอย่ายอมนะครับนะให้เราช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์นะครับเพื่อพี่น้องนะครับส่งต่อความดีส่งต่อความรู้นะครับแก่พี่น้องตอนนี้เราก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อนที่ผมจะนำพี่น้องไปสู่บทเรียนนะครับที่เราจะร่วมถอดด้วยกันในวันนี้ผมอยากจะพูดอยู่2ประเด็นนะครับเป็นการมุกัดดิมะห์ขึ้นต้นแล้วกันนะครับเมื่อกี้ก็บอกเลยอบูไบดะห์เนี่ยตอนนี้โลกกำลังรอนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อบูไบดะห์หายไปถ้าเราตามกระแสของท่านเนี่ยสักประมาณ 2-3 อาทิตย์2 อาทิตย์ได้แหละเป็นช่วงที่แลกตัวประกันอะไรต่างๆผู้คนถามไทยหาอบูไอ้นะอบูไบดะห์แสดงว่านี่เป็นสิ่งที่นะจ๊ะนะไม่ใช่แค่รออย่างเดียวนะฝั่งศัตรูนี่จะมาไม้ไหนใช่นะครับอันนั้นเดี๋ยวผมตั้งไว้ที่ประเด็นที่2ประเด็นแรกที่ผมอยากนำเสนอคือทำไมต้องเป็นตูฟานอักษรนะทำไมชื่อนี้มันมาได้ยังไงนะจริงๆถ้าว่าก่อนหน้าตูฟานอักษรจะเกิดเนี่ยมันมีตูฟานเล็กที่เป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติที่ประเทศลิเบียแล้วก็ตูฟานเช่นเดียวกันน้ำท่วมแต่เหตุเช่นไหนพี่น้องฮามาสหรือว่าคุซูซอนอุมูมันพี่น้องปาเลสไตน์ใช้คำว่าตูฟานอักษรนะผมก็แปลกใจว่าทำไมต้องใช้ว่าตูฟานแปลว่าพายุหรือแปลว่าอะไรได้น้ำท่วมใช่ไหมอักษรก็คือคำว่าอักษรนะก็คือพายุแห่งอักษรฝั่งกิตาอุนกอซะเขตกาซาเนี่ยมันไม่ได้มีอักษรนะมันไม่ได้อักษรอยู่ไหนอักษรอยู่ใจกลางอยู่เวสต์แบงก์อยู่ฝั่งดิฟากอร์บียะอยู่ฝั่งมุอ์ตัล
แต่พี่น้องกาซาเลือกใช้คำว่าตูฟานอักซอเพื่อจะบ่งชี้ว่าไม่ใช่เป็นภารกิจของชาวอักซาอย่างชาวกาซาอย่างเดียวเป็นภารกิจของพี่น้องปาเลสไตน์ทุกคนที่จะต้องเรียกร้องปลดปล่อยหรือตะฮรีรนะอัลอักซออัลมุบารักะอัลมุกัดดะซะผมก็พยายามไล่เรียงไทม์ไลน์นะครับปีที่แล้วในทุกๆปีเนี่ยคาตาอิบกอซามหรือว่าฮามาสเนี่ยจะมีอินติลากอตหรือว่าเป็นการเดินขบวนของทหารเพื่อจะบอกว่านี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่นะครับปีที่แล้วเนี่ยเป็นรุ่นที่35เรามาชอบAllahรุ่นที่35ก่อนเนาะมีพี่น้องจากฝั่งกาซามาร่วมในอินติลากอตเยอะมากนะครับมีมาร่วมทั้งฝั่งซารอยากุดด้วยซึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งในกาซาที่ร่วมกันปลดปล่อยนะครับในนั้นน่ะใช้คำว่าอาตูนะบิตูฟานินฮาดิรผมเลยได้เก็ตว่าอ๋อเนี่ยชื่อคำเนี่ยมันมาจากเมื่อปีที่แล้วนะถ้าว่าเราย้อนกลับไปอีกเมื่อ2021ตอนที่มีการโจมตีอย่างหนักในช่วงรอมฎอนแก่พี่น้องกาซาเนี่ยแกนนำคนหนึ่งชื่อยาซินวัดก็เคยตะฮดีดแล้วเคยเขาเรียกว่านะส่งคำเตือนไปยังเนทันฮายูแล้วหรือว่าอิสราเอลอันมุฮตัลลีแล้วว่าถ้าหากยังอิอ์ติดาหรือว่ารุกรานพี่น้องของเราที่ฝั่งอักซอแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น2022ก็มีการอิงติลาใช้ชื่อคำว่าตูฟานอัลฮาดิรพอมา2023ก็เลยเกิดขึ้นคำว่าตูฟานอักซอนะครับเป็นไทม์ไลน์ไล่เรียงนิดๆหน่อยๆเพื่อให้พี่น้องได้จำกัดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญโดยความบังเอิญเป็นการเขาเรียกว่านะวางแผนเป็นการกำหนดการของพี่น้องเพื่อที่จะไม่อยากจะทนเห็นการอิอ์ติดาการรุกรานอย่างรุนแรงจากฝั่งอิสราเอลต่อพี่น้องของเราโดยเฉพาะอักซอรอมฎอนปีที่แล้วพี่น้องของเราโดนจับกุมไปเท่าไหร่พี่น้องเราโดนอิอ์ติดาขณะละหมาดเรานี่ละหมาดที่มัสยิดบางปูยิ่งใหญ่สบายเอาสตูลก็ละหมาดสบายแต่ถ้าพี่น้องเราอักซอเนี่ยโดนโจมตีใช่ไหมตอนละหมาดอัลลอฮฺมาชาอัลลอฮฺก็เป็นสิ่งที่มาที่ไปเล็กน้อยนะประเด็นที่2นะครับเรื่องของการแถลงการคือตั้งแต่ช่วง7 ตุลาเนี่ยก็มีโฆษกก็คืออบูไบดะห์ที่เรารู้กันตอนนี้ที่เป็นไวรัลที่ติดตามเยาวชนเนี่ยไม่หันมารอนะบางบ้านเนี่ยเป็นครอบครัวเลยมานั่งรอดูเพราะว่าทางยาซีเราะห์เนี่ยหรือว่าก่อนหน้ายาซีเราะห์จะมีการแถลงการว่าอีกหน่อยจะมีการประกาศจากอบูไบดะห์ประกาศให้รู้ก่อนก็หลายคนก็มาติดตามซึ่งเมื่อผ่านไป78 วันเมื่อวันซืนก็มีการแถลงการของท่านหลายๆอย่างซึ่งเป็นประเด็นนะครับประเด็นแรกก่อนที่เรานำสู่เรื่องของการถอดบทเรียนเนี่ยแรกแกบอกว่ามุญาฮิดีนที่อยู่ในไมดานยังคงต่อสู้ท่ามกลางความดุเดือดเราเห็นภาพเพราะว่าบางคนเนี่ยจะว่าตอนนี้ทหารฮามาสหรือว่ากอสซามหรือว่าอะไรก็คงจะล้มตายกันไปหมดแล้วหรือว่ายังไงแต่จริงๆไม่อบูไบดะห์บอกว่ายังต้องอยู่ท่ามกลางไมดานอย่างดุเดือดนะเอาแบบรวบรัดแล้วกันเพราะว่าแถลงการแกประมาณสัก12 นาทีได้นะอย่างที่2ครับกองกำลังของฮามาสเนี่ยได้ทำลายรถถังหรือว่ายานหุ้มเกราะอันนิมิรอะไรต่างๆนะประมาณ720 คันตั้งแต่วันที่7 ตุลาที่ผ่านมาถือว่าเป็นเหมือนที่เขาบอกว่าอาจารย์ว่าสงครามนี่มีอะไรนะมีราคาที่ต้องจ่ายเป็นคำที่อิสราเอลต้องจ่าย720 คันเนี่ยถ้าเราเทียบเนี่ยมันเยอะนะอันนี้ยังไม่รวมแบบรถเล็กๆอะไรนี่เป็นรถถังหุ้มเกราะ720 คันกับเท่าไหร่เลยกับเบอร์ต้นๆของโลกมันไม่ใช่เบอร์ต้นๆของโลกอันนี้หรือว่ารถขนทหารที่อิสราเอลใช้เนี่ยเมืองไทยเนี่ยราคาหลายล้านมากยังมีน้อยซะด้วยซ้ำพินอบูไบดะห์บอกว่า720 คันเราจะได้เห็นว่ามีการเอาไปนะอาบูวะระเบิดไปว่าต่างๆด้วยวิธีการต่างๆอย่างที่3นะครับอบูไบดะห์บอกว่าศัตรูเนี่ยพยายามเสริมกำลังการเสริมกำลังเนี่ยสำหรับคนที่กลัวเนี่ยโอ้น่ากลัวแต่เมื่อกี้อุสตาดบอกว่าอีหม่านของพวกเขาเข้มแข็งก็เพราะว่าการเสริมกำลังของศัตรูเป็นการบ่งบอกว่าพวกเขากำลังอ่อนแอแปลกคนน้อยและรู้เลยการเสริมกำลังศัตรูไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าพวกเขากำลังอ่อนแอต้องไปไม่เอามาจากข้างนอกอีกไม่ขนมาอีกนะถ้าเราดูมาซาฟะพื้นที่มันเล็กนิดเดียวเองศัตรูยังใหญ่กว่าต้องกันซะอย่างที่4นะครับสิ่งที่ประกาศจากแม่ทัพก็ดีนายกก็ดีเนทันฮายูเป็นสิ่งที่จอมปลอมทั้งหมดบางครั้งจะพูดว่าจะบอกว่าสามารถที่จะกำจัดหัวหน้าได้แล้ว
ไม่มีหลักฐานบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นการทำลายอุโมงค์ไปค้นพบอุโมงค์ก็ไม่ได้ว่าเป็นอุโมงค์ที่หยุดการใช้งานไปแล้วนะใช่ไหมล่าสุดเนี่ยเราเห็นวิดีโอที่บอกว่ามุฮิมมะอุนยิซะนะว่าซอนตุมมุตะอัคิรินมาช้าเกินไปแล้วมุฮิมมะอุนยิซะและก็ประเด็นสำคัญใช่โดนหลอกประเด็นสำคัญที่ทุกคนรอคอยนะก็คือประเด็นการตัวประกันรอฮาอินตัวประกันหรือเฉลยศึกซึ่งในเชิงสงครามเนี่ยทางฮามาสหรือว่ากะตัยบุลกอซามจะใช้คำว่ารอฮาอินแปลว่าเฉลยศึกไม่ใช่เป็นตัวประกันนะเพราะว่าเป็นทหารนะแต่ทางฝั่งปาเลสไตน์ที่ถูกจับไปนะเรียกตัวประกันนะถูกต้องเพราะเขาไม่ได้ต่อสู้นะตัวประกันหรือว่าเฉลยศึกที่ถูกจับไปเนี่ยเขาบอกว่าเจตจำนงเดิมยังคงเจตจำนงเดิมก็คือแลกตัวประกันเท่านั้นแลกตัวประกันฉะนั้นสิ่งที่แลกตัวประกันที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเป็นแค่เพียงสตรีผู้อาวุโสและก็เด็กนะแต่หลังจากเนี้ยถ้ามีเกิดการแลกตัวประกันกันอีกนะอุบัยดะห์บอกว่าต้องเกิดการแลกตัวประกันตามจำนวนที่ทางฮามาสหรือว่ากะตัยบุลกอซามต้องการนะหรือถอดกำลังออกไปแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นการเรียกร้องจากอบูเบดะห์แก่พี่น้องดิฟะกอรบียะให้เขาเรียกว่ามันมีการอิติดะห์ด้วยเพราะเวลาฝั่งกาซาเนี่ยมีการลุกรานทางนู้นก็โดนด้วยนะก็ให้ยืนหยัดต่อสู้แล้วก็คำหนึ่งก็ได้ฉบับคนหนุ่มทางดิฟะกอรบียะทางเวสต์แบงค์ต่างๆให้ยืนหยัดเพราะตอนเนี้ยยิวจะฆ่าหรือว่าอะไรตามกับบุคคลที่ถืออาวุธไม่เว้นแม้แต่คนที่ถือก้อนหินก็ตามนี่คือคำประกาศของอบูเบดะห์ที่เราเห็นภาพ80 กว่าวันที่ผ่านมาที่อยากให้พี่น้องได้ที่ร่วมรับฟังนะครับได้เขาเรียกว่าไปพร้อมๆกันเพราะว่าแกพูดภาษาอาหรับนะคนที่ถ่ายทอดคนที่เข้าใจก็นำมาถ่ายทอดอินชาอัลเลาะห์นะครับก็คงจะขึ้นต้นนะครับไว้คร่าวๆไว้เพียงนี้เราสามารถนะครับอินชาอัลเลาะห์ก็คงจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยกับอาจารย์มาชาอัลเลาะห์ไม่แปลกเลยนะครับที่อบูเบดะห์เนี่ยกลายเป็นพระเอกเบอร์ 1ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากคำพูดแต่ละครั้งที่ออกมาเต็มไปด้วยกลยุทธ์เต็มไปด้วยเขาเรียกอะไรจิตวิทยานะด้านการทหารนะทำให้ตูอิสลามนี่วาโซตาโกsatu waso pengalawen dah okak nak benar dah tapi tiap kali masuk tambah duk lawan dengan pio adakah duk lawan dengan pio alhamdulillah nah orang terakhir dah ustaz itu maka fadal ustaz Muhammad Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillahil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, pertama kali kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih lagi menyayangi kita dan cinta kepada kita selaku hamba dan khususnya kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan agak kata kita ni umat yang terakhir oleh kerana kalau kita tengok jazakumullah khairan jazak kepada ahli-ahli panel kita ustaz-ustaz kita yang datang buat secara live untuk apa? Untuk menyampaikan perkhabaran dan juga berita kepada sidang penonton yang dirahmati Allah. Maka di sini saya show lah, saya anggarkan supaya penonton yang ada di rumah bawa kereta tak kira lah yang bersama-sama dengan kita di bawah naungi acara ada pada malam ini secara langsung. Yang pertamanya jangan lupa kata bukan sekadar pelajar-pelajar kita 4-5 orang ni ya. Mari nak kecek, mari nak bicara tentang masalah yang berlaku pada dunia semasa sebelum pada ni, masya-Allah dah ada pelajar-pelajar mari duk bentai dan juga mari duk munaqasyah, mari duk nyapa masalah isu qadhiyah Palestiniyah dan juga tentang perkara-perkara yang lain. Kita minta kalau saing-saing kita, kawan-kawan kita yang belum lagi bersama dengan kita dalam acara ni kita minta share video siapa insya-Allah sekadar yang kita kuasa. Alhamdulillah. Penonton pendengar yang dirahmati Allah. Siapa giliran saya ni bahasa Melayu lah. Moga cokong pasar tu ada orang satu. Kelencar nak kecek rasa siap. Tapi aku berkata kecek siap dan bertanya atas cangwat naik. Dialek logat kita tu
logat biasa lain kecil sikit. InsyaAllah kita kecek nayu malam ni insyaAllah. Alhamdulillah penonton yang dirahmati Allah. Bagi saya ni, saya tengok dan saya duk tiktar masalah live shoot ni dan juga berita-berita qadiyah Palestiniyah, sama ada berita yang kita dengar daripada bahasa Arab baik dan juga bahasa Melayu dan berita Malaysia, dan juga orang panggil ceramah seperti upacara kita malam ni yang datang daripada pelajar-pelajar yang ada kebolehan yang tamat belajar di negeri luar. Penonton, pendengar yang dirahmati Allah, saya nak petiknya kalau di segi masalah WhatsApp bermulanya daripada 7 hari bulan baru ni sampai ke hari yang ke-80, dah ramai orang taklimat maklumat. Cuma kita ni beringat kata bukan semua komun tu ataupun berita-berita kita dengar kita boleh ambil belaka. Sebab itu kalau ada pasal berita hak orang nak pasal dekat dengan Quran dengan hadis ni, dan juga orang yang ada kebolehan tamat belajar di negeri luar yang orang panggil kata pandai bahasa Arab ni, insya-Allah kita bakat dengar, bakat perhati, bakat tumpu. Cuma yang saya nak sampai kepada malam ni, pendengar yang dirahmati Allah, saya rasa duka cita. Kadang-kadang rasa lemuh apabila kita jumpa dengan satu kelompok ya wacun wairun pemuda di hari ni, apabila kita tanya kepada mereka kata kenal tak Palestin, sedekah di antara mereka tu kadang-kadang terosak 2 butir seorang. Allah. Bukan sebutir, 2 butir terosak. Bermakna kata dengan orang panggil kata connecting dengan dunia ni, makna kata tak tertinggalan lah. Tapi apabila ditanya ke masalah negeri Palestin ataupun negara Palestin ni, senyap buat dia, nak jawab tak boleh. Pendengar yang dirahmati Allah, siapa diakah mereka? Iaitu anak ataupun generasi muda yang ada dengan kita pada hari ini. Tapi bila kita tanya soalan kata kenal tak Palestin, senyap nak jawab tak boleh. Baru kita tanya kata kenal tak Israel, senyap juga. Tu nak ayat kata duk kecek duk kolam main tadi kata kalau gitu mana di praik mana di jahat. La haula wala quwata illa billah. Wairun pemuda kalau di zaman Nabi SAW ya wacun umur 11 ni doa dengan Allah Taala tanpa basah jangan-jangan ni nak mati syahid dalam medan perang belaka. Tapi zaman kita tak kena perang balas tu, tak kena tumpah darah. Cuma pendengar yang dirahmati Allah, apabila kita tanya tak kenal negeri Palestin, negara Palestin, maka adakah di dalam hati pemuda kita di hari ini adanya sebuah masjid yang bernama Masjidil Aqsa? Cuba kita buat soalan dah ni. Kita tanya diri tengok. Orang muda tak kenal negara Palestin, sedangkan Masjidil Aqsa ada di bumi Palestin. Negara yang besar tak kenal, apatah lagi sebuah masjid yang kecil yang mana diamanahkan kepada kita oleh khalifah yang kedua Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu selaku umat Islam untuk menjaga Masjidil Aqsa. Orang yang gagah wairun pemuda tak kenal Masjid Aqsa, tak kenal Palestin. Dan juga setengah daripada orang awam ni menjadi satu misteri bagi mereka. Apabila sebut negara Palestin, misteri, tak tahu. Maka insya-Allah kita bakat-bakat sebar masalah Palestin ni. Cuma saya ada buat satu research duk mikir, duduk menakasyah, duduk bincang, duduk masuk kelompok yang wacun ni, duduk tanya pemuda kita di hari ni khususnya di tempat saya lah di Nara. Oleh kerana tak kenal negara Palestin dan tidak ada di dalam hati mereka Masjidul Aqsa, bukunya yang pertama, mereka tidak menjaga semaya. Demon ni kadang-kadang kalau kita tanya kata Masjid Aqsa, boleh jadi jauh, boleh jadi tak ngaji, boleh jadi tak pergi dengar. Tapi masalah yang paling besarnya daripada pengajaran yang berlaku di Palestin di hari ini, dengan adanya tentera ataupun satu pasukan tentera Islam yang hebat seperti Ustaz Hamdan ayat ni, kuat email dia. Orang Israel masuk tak tahu berapa puluh ribu, beribu-ribu, beratus-ratus masuk raid. Kata kebal yang dicipta oleh negara yang hebat, dengan mulka yang maha, nak tahu tak boleh. Allah. Siapa dia pakai pemuda di Palestin? Pendengar yang dirahmati Allah, Palestin tak kenal. Masjidul Aqsa tidak ada di dalam hati pemuda kita di hari ini. Kita duk dakwa kata kita ni adalah
orang Islam yang bermazhab Syafi'i. Nah, kita kena tahu bahawasanya Palestin ini adalah salah satu bumi yang dilahirkan seorang tokoh, nah, yang hebat, yang kita semua di Asia Tenggara ni dakwa kata kita bermazhab Syafi'i, iaitu Syekh Muhammad Idris, nah, Syafi'i rahimahullah. Nah, beranak mana? Dilahirkan mana? Di Gaza. Nah, setengah riwayat kata di Asqalan. Kadang-kadang kita berasa kata, oh, mazhab Syafi'i kita ni. Nah, Tak kenal. Imam Syafi'i. Tapi tempat lahir kampung Imam Syafi'i kita tertinggal. Nah, kita tak ajar anak-anak kita kenal bumi yang dilahirkan tokoh yang hebat. Nah, bukunya hadirin pendengar yang dirahmati Allah, seperti saya sebut saat ni lah. Apabila pemuda kita jauh dengan masjid, tidak jaga semaya, maka itulah, nah, orang panggil perkara-perkara yang timbul sehingga kata tidak mengambil berat. Nah, supaya dengan ustaz ataupun syekh kita Tirmizi riwayat kata hadis masalah tawaddihim, ta'atufihim. Mana kita dalam hadis ni? Ataupun siapa yang bertanggungjawab ke atas pemuda Islam di hari ni yang tak kenal Palestin, tak kenal Masjidil Aqsa, bahkan tak kenal masjid dalam kampung, tak pergi semaya masjid Jumaat. Tak semaya Jumaat di masjid. Sedang pendengar yang dirahmati Allah. Jadi pada malam ni, bagi saya secara pribadinya, yang pertama Allah Ta'ala mengajar kita wahyu yang diturunkan kepada Nabi SAW. Cuba kita lihat tengok, cuba kita renung tengok. Khususnya ada satu ayat di dalam surah Luqman, ayat yang ke-17. Balah mana Luqman ajar anak dia? Luqman mengajar anak dia, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya bunai aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Ini disebut di dalam surah Luqman. Penonton yang dirahmati Allah, ya bunai, kita selaku orang lelaki bergelar bapa, pemimpin di dalam rumah tangga, pemimpin yang diberi jawatan kuasa, yang berkuasa di atas anak rakyat, pemimpin yang berebut-rebut sampai ke pilihan raya, pakat duk gi cari suara belaka. Minta maaf kalau status sikit, tapi nak ayat kata, cuba kita tengok kita di mana kita di dalam ayat ni. Sedekah di dalam surah Luqman, piye nak ajar anak ni, ya bunai, yang pertamanya aqimis solah, suruh jaga semaya, suruh amati dengan semaya. Adakah di sana hamba Allah Ta'ala yang bergelar pemimpin di dalam rumah tangga, apabila dia hantar anak dia pergi sekolah, contohnya anak dia ngaji Mahawisyalai, tak kira lah jurusan mana-mana pun, duduklah mana pun, duduk di asrama baik, ulik alik baik, apabila dia bangkit daripada tidur, adakah dia tanya soalan yang pertama kata semaya tak lagi? Kebanyakan kita di hari ini oleh kerana mundurnya Islam, jauh daripada agama Islam ni, mak pak lah ni dia tak tanya dah anak kata semaya dah lagi. Kalau duduk di Mahawisyalai jauh-jauh sikit gak topak, pitih belana tak gitu. Dah tak cukup royak stabi wi ke umi tahwil lalu, kira duit on gi. Dan ni yang pertama. Yang kedua kadang-kadang nak pergi ngaji tu lagu mana tu? Senang ke tak? Kata sekarang letih beli motor lagi. Dia orang ada pitih beli kereta lagi ke anak. Adakah kita pernah tanya di dalam diri kita selaku bapa kepada anak, soalan yang kita akan tanya anak kita mula-mula, semaya dah lagi. Pak kita tak usah tanya lah kata Palestin mana, Masjid Aqsa mana, dia orang duk berlaku gapo. Ni yang pertama. Di dalam surah Ibrahim ayat yang ke-37. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah. Cuba kita tengok. Apabila Allah Ta'ala suruh Nabi Ibrahim alaihissalam pergi letak anak isteri dia di satu tempat, biwadin ghairi dhi zar'in, tanah yang tak subur, tidak ada penduduk kampung, tersunyi dia panggil. Tapi Nabi Ibrahim alaihissalam selaku Khalilullah, untuk memberi pedoman kepada kita selaku orang Islam. Cuba kita tengok ajaran Islam balah mana. Luqman ajar anak dia suruh jaga semaya. Ibrahim alaihissalam letak anak bini dia di satu wadin, dia minta gapo dulu mula-mula? Adakah dia minta makan ni? Adakah dia minta pakaian? Wadin ni gapo? Wadin ni adalah kalau kita tengok lembah. Satu tempat yang tidak ada cocok tanaman, tak ada pokok kayu. Sebab itulah hadirin pendengar dirahmati Allah, Ibrahim alaihissalam
Dia yakin bahawasanya Allah yang mencipta kita selaku hamba. Nah, sabit itulah permintaan yang pertama apabila dia letak anak isteri dia di wadin. Dia apa dia? Rabbana liyuqimus salah. Nah, ni yang kedua. Nah, Nabi Allah. Kalau kita tengok pengajaran yang ada di dalam Quran ni banyak, ni saya ambil setengah daripadanya. Nah, Nabi Ibrahim sendiri minta dengan Allah Taala, ya Allah, kamu jadikanlah anak isteri aku daripada golongan hamba-Mu yang jaga semaya, mendirikan solat. Dan penonton yang dirahmati Allah. Di dalam hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah dan Ar-Rawi, muhaddis Muslim, dan di dalam kitab Sahih Muslim. Kita biasa dengar seumur dah orang ataupun pelajar-pelajar kita duk kecek. Idza matal insan inqata'a anhu 'amaluhu illa min thalath. Nah. Sadaqatin jariyah, ilmin yuntafa'u bih, wa waladin salihin yad'u lah. Nah, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih yang disebut dalam kitab Sahih Imam Bukhari. Hak kita naknya waladin salih. Cuba kita tengok hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Putus lebih dah. Nah, kita nak harap apa lagi? Tak pakai belaka dah kecuali 3 perkara ni. Nah, tapi yang terakhir ni waladin salih yad'u lah. Dan kalau kita tengok di dalam lughah tak ada. Orang panggil as-salah fil lughah. As-salah fil lughah wa ad-du'a. Nah, sabit tu nak ayat kata buku semaya ni menjadi satu tanggungjawab kepada kita sidang penonton yang dirahmati Allah. Untuk gapo? Untuk nak mudah faham apabila berlakunya qadiyah Palestin. Untuk nak faham kata kalau sebut kata Masjid Aqsa duduk di dalam hati anak-anak muda kita. Sabit itulah penonton yang dirahmati Allah. Dan saya berasa kata malam ni buat rian daripada Masjid Aqsa ni ataupun Palestin ni, saya duka ceritanya masalah anak muda, generasi muda tak kenal. Dah. Patut kita nak betul lagu mana nak kenal. Sebab saya tekan masalah suruh jaga semaya. Nah, suruh jaga. Di dalam hadis lain akhrajahu Tirmizi dah di dalam Sunan Sahih Imam Tirmizi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwala yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah min amali salatu." Kama qala sallallahu alaihi wasallam, "Fa in salahat faqad aflah wa anjah, wa in fasadat faqad khaba wa khasir." Kama qala sallallahu alaihi wasallam. Soalan yang pertama semaya, nah, pak kita wak jadi, nah, anak kita terbiar, kita tidak ada berasa kata nak pikul amanah ni ataupun hijau bahasa Nabi ni untuk membentuk, mendidik, terbiar anak-anak muda kita generasi baru menuju ke jalan Allah. Dan dekat dengan Quran, dekat dengan sunnah, faham perawasat, dah kenal dunia Islam, apa yang berlaku di hari ni, siapa dia seteru kita, siapa dia Yahudi. Nah, tu kalau kita tanya pula kenal tak Abu Ubaidah. Nama duk tukang Abu Ubaidah duk jual kut dalam nak. Tu kita duk bimbang. Nah, learning kalau orang tiktam sungguh Abu Ubaidah, masya-Allah. Nah, pakak duk tunggu. Orang panggil dia mempamerkan sesuatu yang kita rasa nak bangga kita orang Islam. Tapi kalau setengah pada fak kita kalau jauh daripada benda pesan ni, aku duk tukar lagu tu. Dah sebut Abu Ubaidah, anak berapa orang? Nah, rumah duk mana? Dah itulah dah sedikit sebanyak perkongsian saya pada malam ni, insya-Allah. Semoga kita ni orang panggil kata buat lingkungan generasi muda, anak-anak muda kita dari ini untuk pakat-pakat berjaga semaya daripada qadiyah Palestin, iaitu Masjidil Aqsa atau Tufan Al-Aqsa. Nah, alhamdulillah banyak lagi dah sekarang ini masyarakat kita, syabab-syabab kita, pemuda-pemuda kita, orang kampung kita tak ada duk kecek tentang Palestin. Setengah ustaz itu ayah ni อาจารย์ไม่ได้รู้จักเลยพูดถึงพระสเตนี่คืออะไรผมก็เคยได้ยินตกลงฝั่งไหนคือพระเอกฝั่งไหนคือมุสลิมฝั่งไหนคือไม่ใช่มุสลิมอันนี้คือความเป็นจริงสุดท้ายที่สุดอุสตาดก็มาโยงกับจุดเริ่มต้นปัญหาที่แท้จริงก็คือเราห่างไกลจากการละหมาดเรามุสลิมเราเยาวชนเราห่างไกลจากมัสยิดแล้วนับภาษาอะไรdengan Masjidil Aqsa tu jauh lagi. Tak ada masjid orang muda, tak ada. Tak ada orang muda, ada orang tua aja lah ni. Allah. InsyaAllah. Tapi kita perlukan orang muda untuk membebaskan masjid sejid Palestin. Masjidil Aqsa. Tapi tak ada. Maka alhamdulillah
dengan kodok FP kita, nah gapo kita boleh buat, nah iaitu mula-mula sekali ni share. Nah, share ilmu-ilmu sampai sebar-sebar ke ilmu-ilmu kita kepada semua orang. Dah kita pergi sebarkan berita-berita lalah nimo ni bagi pada masyarakat-masyarakat semua. Lepas tu kalau kita ada kuasa di segi duit,เรามีความสามารถในเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยแล้วก็เขาเรียกอะไรนะให้ทรัพย์สินของเราเป็นตัวแทนของเรานะครับในการต่อสู้ให้กับศัตรูของอิสลามแล้วก็ทำดีละpusing keduaมันก็จากที่มันเย็นๆมันกลายเป็นร้อนเลยอุณหภูมิในร้อนอุณหภูมิในห้องปัจจุบันนี้เริ่มระอุนะครับโอเคครับอินชาอัลลอฮ์pusingnya yang terakhir ni kita nak para syekh kita ni serup kata tufanu aqsa ni gapo te berlaku atas dunia ni gapo te เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเราควรถอดบทเรียนเราได้รับอะไรบ้างจากตูฟานอักซอmenjak วันที่7ตุลา47 bulan 10 sehingga sekarang ni berhari 80 hari nah ke fadal syekh hingga anak ilmu anak ya lu saya dulu dah. Alhamdulillah, terima kasih kepada Ustaz Ahmad yang pusing pula kepada pusingnya yang kedua. Boleh saya berkongsi pula dengan Pak Ustaz-Ustaz kita semua, yang mana Ustaz Ahmad kita sebagai pengurus kata kita boleh ambil pengajaran gapo tiap benda hak berlaku dalam Palestin dalam sekitar 80 hari yang telah lepas tu lah. Ambil je awal sampai ke learning. InsyaAllah ustaz-ustaz kita akan berkongsi juga. Maka mika saya duk tengok semua tu, saya pun sepo demo lain juga nanti duk titang tengok live shot gapo klip hak duk berlaku semua deh. Sama ada kadang-kadang klip tu mari betul kata belah lek Palestin ni dapat panggil mengatasi Israel for Yahudi. Dan setengah klip pun ya gitu mari lagi. Klip ni belah lek Palestin tu kena turun. Hak kita paling sedih kali panggil budak kecil umur 3 tahun 4 tahun. Kalau kita tengok klip tu tidur tak jendera. Kita tidur tak jendera tengok klip. Satu klip tu hak orang tua tu duk dukung cucu dia apa. Mereka hari kita dengar kecek tu cucu dia. 2 orang mati dalam ni, dalam hekan ni. Tetapi kita puas tengok dia menangis tak? Tiak tak ya. Ya masya-Allah hati dia sabar. Tetapi kalau dia dalam bilik seorang dia boleh dia menangis. Muka cucu. Budak umur 3 tahun. Kita perhati tengok kehidupan pergi tu kita berserah atau kalaulah ni anak kita. Kalaulah budak tu anak kita. Saya ni ada anak tina lebih kurang tu lah. Sebab tu kalau saya tengok klip tu saya tidur tak jendera. Kena main mikir atau kalaulah anak kita di situ, kalaulah budak tu adalah anak kita, bagaimana perasaan kita pada waktu tu. Maka satu ayat Quran hak Tuhan sebut ni yang mana saya telah royak pada awal-awal perkataan saya ataupun masalah perkongsian masalah hak mula-mula saat ni lah, kata bahwasanya Quran ni walaupun Tuhan turun dah pada 1400 tahun dulu, tetapi kalau kita baca ni benar hak Tuhan kecek, hak Tuhan sebut hekan, hak Tuhan sebut dalam Quran ni seolah-olah Quran tu duk turun lagi, duk ada lagi. Maka ayat Quran ni bolehlah kita satu penawar bagi hati kita, kamancai kepada kita. Setelah mana kita tengok klip Fort Yahudi dah duk serai dua zalimah kepada umat Islam kita di Palestin. Kalau kita baca ayat Quran ni, ini adalah hakikat sebenar yang Tuhan sebut dalam Quran, lepas tu dak sedang berlaku. Tuhan kata dalam surah Al-Imran, ni Tuhan kata in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhum mithluh. Dalam medan perang ni memanglah kena berlaku panggil kuam sunsia. Kena ada kuam tai. Ada orang mati, ada orang sakit, sama ada belah Islam, sama ada belah sana. Penderang pokotik. Tuhan kata sini
Kalau fuak sunsia dah mati lah media pergi, hak ni Tuhan sebut dalam setengah ulama tafsir kata dalam perang Uhud. Dalam perang Uhud ni tentera Islam kalah. Nah, mati pun ramai. Nah, fuak kena bunuh dalam mati syahid lah dalam perang Uhud. Tetapi fuak dia tu dalam perang Badar belum pada tu Islam dapat menang. Fuak dia pun kena juga. Maka balah itulah hak berlaku di Palestin. Walaupun orang panggil kata fuak belah Palestin tu kena bunuh, budak kecil hak sana kena bunuh, umur 3 tahun 4 tahun kena bunuh, orang tua pun kena bunuh, fuak dia pun kena juga. Ni hak tu hidup ayat ni. Benda ni berlaku. Hak ni berlaku pada masa Nabi, masa kita pun serupa juga. Ini nak kata mukjizat Al-Quran Karim. Kehebatan kalamullah. Al-Quran Karim, perkataan Allah Subhanahu taala ni wahyu. Wahyu ni tak ada salah. Tak ada dia wanita kata wahyu Tuhan salah. Lepas tu Tuhan kata pula lepas tu watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Balah tulah Tuhan buat gila ke. Rob ni demo sanak, demo meneh. Borok depan Islam meneh. Duk hai tukar gi mari balah tu. Tujuan dia apa? Waliya'lamallahu alladhina amanu. Supaya Tuhan nak tengok kata iman mereka tu tara mana. Mereka yang beriman tu iman mereka tu tara mana. Supaya buat kita. Dah, nak atau iman kita tu kena tetap tuk setanakan. Iman kita kena kunti mangkung. Bukan kata buat tengok klik belah lek Hamas ataupun belah lek Islam, apa Palestin dapat menang. Dapat bunuh tentera fuak Yahudi tu, mati puluh-puluh orang. Wasa semangat kuat kita. Buat tengok klik hak selagi, tu kena tolong. Bina kena apa ni wutuh. Budak-budak kena bunuh, orang tua kena bunuh, puluh-puluh orang, belah-belah orang. Wasa lemah. Dak, iman kita kena tetap. Orang kita pun sepatut iman kita kena tetap. Fuak dia tak nak rakyat dah. Fuak Palestin ni iman mereka masya-Allah tetap. Cuba kita tengok hak satu klik tu, anak yang mati syahid, orang tua dia biasa. Nampak pokatik molek. Tak ada kata panggil mengalir mata depan su, depan nak apa depan klong dak, tak nampak gapo. Nak kata dia sabar. Iman dia tu. Keyakinan dia dengan Allah Subhanahu taala tu hebat tinggi, kuat. Lepas tu selaginya hak Tuhan kata lah ni, hak Tuhan sebut ni pada masa Nabi, zaman Nabi, masa sekarang hak duk berlaku di Palestin, ialah dah. Tuhan kata sini wa yattakhidha minkum syuhada. Selaginya Tuhan nak tujuan apa? Tuhan nak memuliakan daripada kalangan mereka hak dalam medan perang tu syuhada. Mereka yang mati syahid. Banda mukmin ti siaชีวิต ในสมรภูมิ ที่เราเรียกว่า syahid. Tuhan nak memuliakan mereka itu. Nak akid taraf dia. Dalam satu hadis yang dikeluar oleh Al-Imam Tabari. Dan hadis ni mengikut ulama selisih pendapat, kata setengah pendapat hadis sahih. Nabi kata kena roh bagi orang mukmin, orang yang beriman yang mati syahid dalam medan perang. Kita katalah hak ni masa Nabi, zaman kita lain Palestin hak meninggal dunia dah. Dalam hekkan hak berlaku dalam Palestin ni. Roh mereka tu fixed. Orang panggil premium. Kalau nak kapal tu biar ada first class tu. Kalau nak ukur dengan roh orang hak mukmin hak mati biasa. Dalam alam barzakh. Bukan hari kebangkitan. Dalam alam barzakh ni roh kita duduk dalam kubur. Sabit tu ya ada ada soalan dalam kubur tu. Bagi jasad bagi orang yang derhaka kepada Allah, roh dia tu kena seksa juga dalam kubur. Bagi orang yang beriman, alhamdulillah, roh dia duduk dalam keadaan nikmat. Patu hak roh bagi orang yang mati syahid tu pisah sikit. Istimewa sikit. Mana? Mengikut hadis riwayat, roh tu hidup dalam syurga. Tuhan gi sipar roh mereka hak mati syahid tu hidup dalam syurga, duduk dalam perut burung yang warna hijau, duduk gantung di atas pokok kayu dalam syurga. Hadis yang diriwayat oleh Al-Imam Tabari. Apabila mari hari kebangkitan, maka roh tu Tuhan bawa masuk klik pada jasad dia sehingga dia tu dibangkit semula pada hari kiamat. Naya atau roh bagi orang yang mati syahid tu orang panggil istimewa. Pisah. Hak kapal tu hak can yang pertama tu, first class tu. Sabit tu lah buat dia tu mati syahid bagi dia tu nombor 1.
Fok Palestin kita tengok Allah naya lah kena bunuh lah. Mati awal muda lagi umur 13 14 misalnya. Oh saya tengok tapi fok dia tu mujo. Duk cinta-cinta nak mati syahid. Nah, maka fok kita pun supaya dah panggil setelah mana kita tengok umat Palestin kita duk kena zalim, duk kena got-dugon ni. Nah, hak yang pertama hak seandainya masalah iman kita. Iman kita tu kena tetap tegak. Gagah. Lepas tu orang panggil kita kena yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak ada apa ni kuat wai wancai. Wah Allah Subhanahu Wa Taala tu nak tolong ikhwah kita, saudara-saudara kita di sana. Pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala tu bukan kata mungkin pempai medai tak. Yakin 100% Tuhan akan tolong. Cuma bila masa tu hak kita nak tahu tak leh. Nah, kalau lambat lagi boleh jadi Tuhan nak uji kita kata iman kita ni setara mana. Nah, maka pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala ni kalau kita perhati hekkan benda hak berlaku pada masa dulu, pada zaman Nabi dulu, sama ada pada zaman Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Syuaib, Nabi Ibrahim sehingga Nabi Muhammad kita telah perhati tengok hak berlaku pada masa tu pada zaman nabi-nabi yang telah lepas. Didapati bilangnya mereka tu tak ramai kali. Tetapi pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala kuam cuila je Allah Subhanahu Wa Taala micing. Bilangnya sikit je tapi mereka dapat kemenangan. Tengok sejarah kisah Nabi Nuh alaihi salam. Berapa orang hak rak ciwit daripada banjir, daripada aibah tu. Berapa orang tapi hak mati tu ramai. Hak panggil tak beriman dengan apa yang dibawa oleh Nabi Nuh. Yang beriman itu selamat. Nak yata Tuhan itu tolong walaupun bilangnya sikit dapat kemenangan, dapat cahaya canak walaupun bilangnya mereka sikit. Sebab apa? Tak lain tak bukan kecuali daripada pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hak tu kita kena yakin. Dalam satu ayat Tuhan kata kam hak ni apa panggil lisan Talut. Dia kata setelah mana ia tengok tentera Jalut lebih banyak daripada bilangnya mereka, maka balas mana kita nak menang. Mustahil kita nak canak pempai medai. Dia ramah dengan alat senjata cukup. Hak saya doa ayat ni masa dulu. Pak kita mai ukur kira dengan hak sedang berlaku di Palestin. Maka setengah daripada dia kata, hak Tuhan sebut dalam Quran, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biiznillah. Berapa kali kamu perhati tengok kumpulan yang sikit, bilangan yang sikit tapi dapat kemenangan, dapat cahaya cenak atas bilangan yang banyak. Tetapi dengan apa? Ia kena gantung dengan biiznillah, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa dua perkara saya sebut ni benda tu sedang berlaku di umat kita di Palestin dan akan berlaku serupa dengan hak Tuhan sebut hak ni. Satunya gapo ni kekuatan iman ahli Palestin tu tak kena royak dah, dan juga kekuatan iman kita pun serupa juga kena duk sama-sama. Bukan kau kuat. Yang kedua kita kena yakin dengan Allah. Kata Tuhan tu akan tolong mereka. Ni sebagai pusingan yang kedua saya boleh kongsi sekadar. Ya. Jazakumullah khair wa barakallahu. Tanpa pada Dr. Tirmizi sikit. Jadi Amir apa juga sikit dalam gambar putih Amir Fadil. Lepas awak tak boleh bahasa Thai. Melayu bahasa sedap. Masya-Allah khair. Klaim satu. Klaim doktor. เป็นข้อมูลที่ดีมากพี่น้องครับทหารรับจ้างนะฮะจำนวนที่ไปต่อสู้ที่นอกเหนือจากทหารของยะฮูดหรือยูเองเนี่ยมันมีเยอะมากๆซึ่งทหารฝ่ายมุสลิมทำไมผมถึงพูดว่าฝ่ายมุสลิมเพราะว่าสงครามนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นสงครามที่ต้องการผลประโยชน์ธรรมดาแต่ว่าเป็นการทำลายล้างมุสลิมที่อยู่ที่กอซาหรืออยู่ที่ปาเลสไตน์นะครับซึ่งสหรับจ้างเนี่ยนะฮะจากฝรั่งเศสมีจำนวนเกือบ 4,000 คนแล้วก็จากอังกฤษเองก็ 3,000 กว่าคนจากอเมริกา 2,548 คนแล้วก็จากเยอรมัน 2,051 คนจากอินเดีย 1,720 คน
จากอิตาลี 1,635 คน แล้วก็มีอีกหลายๆประเทศนะครับเป็นทหารรับจ้างรายวันรายเดือนหรืออะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะไปต่อกรกับกองทัพเล็กๆที่เมื่อทำสงครามแล้วเนี่ยใช้อาวุธที่ผลิตด้วยมือแต่ผู้ที่มาทำสงครามด้วยเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจเป็นประเทศที่มีความยิ่งใหญ่ที่ใครไปต่อกรด้วยแล้วเนี่ยเราจะพบว่าประเทศนั้นๆโดยปกติแล้วจะได้รับความพ่ายแพ้แต่ว่าทำไมมุสลิมยังคงสู้เพราะมุสลิมมีอัลลอฮ์ใครที่มีอัลลอฮ์ย่อมได้รับชัยชนะอัลลอฮ์บอกว่าวะลาตะฮินูวะลาตะฮซานูวะอันตุมุลอาลาวนอินคุมตุมมุมินินหากสู่เจ้าเป็นผู้ศรัทธาวะอันตุมุลอาลาวนสู่เจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเหนือกว่าด้านอะไรล่ะในทุกด้านเลยเพราะว่ามีอะไรครับเพราะมีอัลลอฮ์ใครจะมีอะไรก็แล้วแต่ว่าเรามีอัลลอฮ์เพียงพอแล้วลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อันนี้เนี่ยการกระทำบ่งชี้ชัดมากๆไม่ใช่เป็นการปลูกนะครับในหัวใจของบรรดามุสลิมเหล่านั้นที่อยู่ที่ปาเลสไตน์แต่ว่ามันได้งอกเงยแล้วให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าพฤติกรรมของพวกเขาที่ประพฤติออกมาหลังจากที่โดนทดสอบโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นพฤติกรรมที่อัลลอฮ์บอกว่าวะอันตุมุลอาลาวนอินคุงตุมมุมินินขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องเหล่านั้นนะครับแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะละกัดซะบะกัดกะลิมะตุนาลิอิบาดินัลมุรซะลีนอินนะฮุมละฮุมุลมังซูรูนอัลลอฮ์สัญญากับบรรดารอซูลและบรรดาผู้ศรัทธาว่าอัลลอฮ์จะมอบชัยชนะให้กับบรรดาผู้ศรัทธาไม่ให้ใครคนอื่นแต่ว่าอัลลอฮ์บอกว่าวะละกัดซะบะกัดหมึกแห้งแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วใครชนะล่ะมุมินผู้ศรัทธาเป็นผู้ชนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยหากว่าเรายังไม่ใช่ผู้ชนะแสดงว่าเรายังไม่ใช่มุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงอันนี้เนี่ยเป็นมุฟูมอัลมุคอลาฟะห์หากว่าเราดูในภาพต่างๆหรือวิดีโอต่างๆนะครับอุสตัดมีนักรบที่เป็นของฝ่ายกอซามเนี่ยขาเนี่ยข้างหนึ่งไม่มีแล้วโดนระเบิดไปแล้วแต่กลับมาต่อสู้คนนี้เนี่ยถ้าไม่มีอัลลอฮ์ในหัวใจเนี่ยเรียกว่าอะไรล่ะมีอัลลอฮ์กลับมานะครับคนนี้เนี่ยไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากสวนสวรรค์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนว่าเราเนี่ยในทุกมิติในทุกเวลาของเราเนี่ยเราอยู่ในช่วงของการญิฮาดไม่ว่าจะเป็นการญิฮาดกับผู้ที่มีอำนาจและกดอำนาจของคนอื่นไม่มีความยุติธรรมในอำนาจของตัวเองหรือเป็นการต่อสู้ระหว่างตัวเองกับตัวเองหรือต่อสู้ระหว่างตัวเองกับชัยฏอนการต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยเราอยู่ในสนามการต่อสู้และการต่อสู้ของเราเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ชัยชนะถ้าไม่ใช่เป็นผู้ชัยชนะเราก็เป็นผู้พ่ายแพ้ถ้าถูกพ่ายแพ้ในโลกนี้เราก็ไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์โลกใบนี้หากว่าเราแพ้โดยชัยฏอนเราก็เป็นผู้ที่ตกนรกเป็นแพ้กับตัวเองก็ตกนรกเหมือนกันแสดงว่าสงครามทุกสงครามเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะเท่านั้นนะครับแต่สงครามที่เกิดขึ้นที่นู่นเนี่ยนะครับสามารถอัลลอฮ์บอกว่าเรากำลังต่อสู้กับใครกำลังต่อสู้กับคนที่มีความต่ำต้อยอัลลอฮ์บอกในกุรอานว่าضربت عليهم الذلة ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا คนพวกนี้เนี่ยถูกตราหน้าแล้วถูกปั๊มแล้วว่าเป็นคนที่มีความต่ำต้อยซุลคนที่มีความต่ำต้อยเนี่ยใครไปต่อกรด้วยคนนั้นจะต้องชนะแต่ทำไมวันนี้เป็นแบบนี้ล่ะแสดงว่าเราเนี่ยต่ำต้อยกว่าหรือเปล่าเขาอ่อนแอเราต่ำต้อยกว่าเขาหรือเปล่านั่นอยู่อะไรกันต้องถามตัวเองอันนี้เนี่ยแสดงว่าเราต้องกลับมาทบทวนตัวเองอันนี้เป็นบทเรียนที่เราได้นะครับเป็นบทเรียนที่เราได้ว่าเราเนี่ยจะต้องทำการต่อสู้แต่ว่าเมื่อศัตรูอิสลามเนี่ยไปต่อกรกับมุสลิมที่แท้จริงเนี่ยเราจะพบว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในความกลัวละอันตุมอัชัดดุรห์บะตันฟีซุดูริฮิมมินัลลอฮ์กับอัลลอฮ์เนี่ย
เมื่อเผชิญหน้ากับอัลลอฮ์ไม่กลัวอัลลอฮ์แต่เผชิญหน้ากับมุสลิมผู้ศรัทธาที่แท้จริงเนี่ยกลัวมุสลิมในแพมเพิร์สเนี่ยเต็มด้วยขี้เต็มด้วยชีคนพวกนี้เนี่ยเมื่อเจอกับของทัพมุสลิมจริงๆแล้วเป็นพลที่มีความพ่ายแพ้กลับมาฝันว่าถูกฆ่ากลับมาเป็นโรคจิตกลับมาไม่รู้กี่คนแล้วคนพวกนี้แสดงว่าคนที่กำลังต่อสู้ด้วยเนี่ยไม่ใช่บุคคลธรรมดาแต่บุคคลที่อัลลอฮ์เนี่ยยกเขาสูงแล้วแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราทุกคนที่กำลังพูดคุยแล้วก็พี่น้องที่กำลังฟังเนี่ยอยู่จุดไหนของศาสนาของอัลลอฮ์อัลลอฮฺอักบัรผมจะฝากอีกคำหนึ่งที่เป็นคำสุดท้ายศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีวีรบุรุษและวีรบุรุษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยย่อมได้รับชัยชนะและได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าวะละกัดซาบะกัตกะลิมาตุนาบทแล้วชี้ชัดแล้วว่าศาสนาของอัลลอฮ์จะต้องสูงส่งแต่เราจะเป็นริญาลของอัลลอฮ์หรือเปล่าจะเป็นวีรบุรุษในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าซุมมะลายะกูนูอัมซาละกุมหากว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนเหล่านั้นอัลลอฮ์จะเปลี่ยนเราเนี่ยให้คนอื่นมาแทนที่และคนนั้นจะไม่เป็นเหมือนเราแสดงว่าเราเนี่ยถูกทอดทิ้งโดยอัลลอฮ์แล้วจะเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งหรือไม่นั้นเราเป็นคนตอบโจทย์ในคำถามนี้ครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุบาดะชะอีกรอบนะครับสำหรับบทเรียนนะครับก็คงจะไปแบบแรงกัสแบบเร็วๆแล้วนะอินชาอัลลอฮ์บทเรียนนะครับพี่น้องผู้ที่ร่วมรับชมนะครับตอนนี้4 ทุ่มกว่าแต่ว่าพี่น้องอยู่กับเราเกือบ300กว่าคนมาชาอัลลอฮ์400เมื่อกี้นะมาชาอัลลอฮ์ผมก็พยายามดูนะอินชาอัลลอฮ์นี่คือเป็นปรากฏการณ์มันเป็นกระแสเมื่อกี้400นี่300ก็700ได้มั้ย700แล้วถ้ารวมกันแล้วหลายพันแล้วอยากจะบอกว่ากระแสคือสิ่งที่ผมว่ามันคือบทเรียนที่เราได้รับจากตูฟันอักษรนะทุกกระแสคือสิ่งที่ถูกปลุกขึ้นเหมือนกับกระแสการฟื้นตัวกระแสการตื่นตัวนะครับเมื่อตอนต้นเนี่ยอาจารย์ฮัมดันของเราพูดถึงเรื่องของการล่มสลายไปครบ100 ปีตอนเนี้ยหลายๆอย่างกำลังฟื้นตัวหลายๆอย่างกำลังกลับมาสู่ในสิ่งที่มุสลิมกำลังเป็นสมควรที่จะเป็นด้วยนะครับสิ่งที่บทเรียนนะวันนี้ก็คือกระแสที่เขาเรียกว่าเป็นดัรซุนยะละมีเป็นบทเรียนสงครามสื่อก็ว่าได้สิ่งที่ฮามาสพยายามกระแสไม่นั้นอาบูเมดาจะไม่เป็นคนเบอร์ 1ที่อยู่ในติดเทรนด์ทวิตเตอร์แน่นอนเป็นสิ่งที่ฮามาสหรือว่าก็ซาบหรือพี่น้องปาเลสไตน์กำลังให้บทเรียนสำหรับพวกเราทุกคนคือสื่อคือสิ่งที่จะได้รับชัยชนะนะครับคือเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับชัยชนะจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะหลายอย่างที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่มุซัลละซุลอะห์มัรถ้าเราได้เห็นในสื่อนะเมื่อตอนที่จะมีคลิปเขาจะถ่ายแค่คลิปออกมาจะมีมุซัลละซุลอะห์มัรสีแดงสามเหลี่ยมสีแดงเกิดขึ้นซูมเข้าซูมออกนะนี่คือสิ่งที่มันเป็นสื่อที่ทำให้บางก็ว่าเป็นสิ่งที่อิสราเอลตามกองกำลังกัสซามไม่ทันอิสราเอลก็ไปทำตามนะบ่งบอกว่ากองทัพเนี่ยเป็นกองทัพที่อ่อนแอนะเป็นซุ่นละนะเป็นสงครามที่เป็นสิ่งที่ทำให้สื่อหลักกลับมามองนะครับประเด็นของปาเลสไตน์มีความสำคัญอีกครั้งหนึ่งมีคนถามใช่คนนึงว่าอะไรคือบทเรียนสำคัญที่สุดแกบอกว่าอิอาดะตุนมาลัฟฟะตุนฟาเลสไตน์อิอาดะมาลัฟอัตตะฮรีรุลฟาเลสไตน์หลังจากที่ว่าดวนอาระบียะหรือว่าหลายๆประเทศกำลังตัดเบียทำให้มันเป็นตอบียะหรือว่าเป็นราบรื่นในอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรในเขาเรียกว่าอาลากอตมีความสัมพันธ์กับประเทศอิสราเอลซึ่งแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างมากนะทำให้ตูฟันอักษรเนี่ยมันเป็นบทเรียนที่ทำให้กอดียะหรือว่าประเด็นปัญหาปาเลสไตน์หรือว่าประเด็นการตะฮรีรกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งสำหรับโลกอาหรับคุซูซอนกับพวกเราด้วยนะเราก็ตื่นตัวไปด้วยตามนะแล้วก็กระแสเรื่องของสงครามทางด้านสื่อก็เป็นเรื่องสำคัญที่ได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกครั้งเราจะเห็นว่าทหารตอนเนี้ยไม่ใช่มีพกปืนอย่างเดียวเลยนะพกอะไรด้วยที่ว่ากล้องนะของฮามาสเนี่ยถ่ายวิดีโอออกมาเนี่ยตรงข้ามเป็นเป้าเป็นทหารอิสราเอลใช่ไหมยิงปุ่มตุ้มมาแต่ว่าของอิสราเอลอะไรที่คลิปออกมาครับยิงพื้นตุ้มหรือยิงไม่มีเป้าเลย
แตกต่างนี่เป็นดัรสเป็นบทเรียนที่ได้รับผมว่าฮามาสกำลังแสดงให้โลกเห็นว่าอิสราเอลที่บอกว่าเยชุลลายุคฮาร์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความเข้มแข็งซะอย่างไรอันนี้คือในเรื่องของทหารแต่ในเรื่องของความเป็นอินซานียะห์ผมมองว่าบทเรียนที่ผมได้รับด้วยกับเวลาสั้นๆคือฮายาตุนกะรอมะเอาเมาตุชชุฮัดฮายาตุนกะรอมะนี่คือสิ่งที่ปาเลสไตน์กำลังสอนให้กับพวกเรานะพวกเราอย่าไปมองถึงเป็นชีวิตที่มีเกียรติอัลอิซซะฮ์มินัลลอฮ์และหากว่าในอายะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากพวกเจ้าต้องการอิซซะฮ์ลิลลาห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมาตุชฮะดะนั้นสำหรับพวกเรานี่ก็ยังห่างไกลแต่อินชาอัลลอฮ์ให้เรามีในใจในการที่เราจะเสียชีวิตในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าจะกล่าวยกย่องถึงวีรบุรุษหรือเกียรติของพวกเขานะวันนี้ตั้งแต่7ตุลาที่บอกว่าเป็นเลขแห่งรหัสลับเนี่ยรหัสสำคัญทั้งโลกวันที่7เดือน10 2023เป็นเลขที่มุสลิมจะต้องจดจำมีหลายคนหลายกลุ่มจำพวกจะต้องกล่าวยกย่องในเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ผมคงนำมากล่าวได้ไม่หมดแต่ผมอยากจะกล่าวกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ถูกกล่าวอยู่บนหน้าสื่อนั่นก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มขุดอุโมงค์นะเป็นกลุ่มที่อาจจะไม่ได้ถูกกล่าวอยู่บนหน้าสื่อให้แก่โลกมุสลิมได้แต่ว่ามีข่าวมาว่ากลุ่มนี้ก็คือทำงานอยู่ตลอดบางคนทำงานหลักในช่วงที่เป็นช่วงปกตินี่ช่างวันเนี่ยทำงานหาเลี้ยงชีพกลางคืนไปขุดนะครับเพื่อจะอะไรเพื่อจะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญแต่กลุ่มนี้ไม่ได้ถูกกล่าวแต่พวกเขามีเกียรตินะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือสิ่งที่เราหวังพวกเด็กๆเองเขาถามว่าโตขึ้นจะเป็นอะไรพวกเราไม่โตแล้วพวกเรานะไม่น่าเราก็จะต้องตายในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเกียรติที่พวกเขาหวังในการมีชีวิตและเราล่ะในชีวิตของเราในการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เราหวังในการเกียรติอะไรนะพวกเขาอบูบักรว่าอินนะฮูละจิฮาดนัสรุนเอาอิสติชฮาดนะการนัสรุนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาอิสติชฮาดหรือการสิ้นชีวิตในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้มีเกียรตินี่คือบทเรียนเล็กน้อยที่เราพยายามจะถ่ายทอดโดยเรื่องของปาเลสไตน์นะครับเรื่องของอาลีกอซะคุซูซอนเนี่ยมันก็คงจะเป็นปลุกอีหม่านของเรานะครับให้มาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องที่เคารพรักนะครับอินชาอัลลอฮ์มัตันนัสรคำถามเกิดขึ้นเมื่อมีสงครามก็ต้องถามว่าเมื่อพระเอกคนร้ายแล้วสุดท้ายก็จะถามว่าชัยชนะเกิดขึ้นเมื่อไหร่มัตันนัสรอิหม่ามท่านหนึ่งที่กอซะก็บอกว่ามัตลูบมินนาลิซนารันนัสรมัตลูบก็คือสิ่งที่เราเรียกร้องไม่ใช่เราจะมองเห็นชัยชนะแต่สิ่งที่เราเรียกร้องหรือว่าหวังก็คือไกฟาซินาตินนัสรเราจะสร้างชัยชนะได้อย่างไรอัลลอฮฺอักบัรนี่คือสิ่งที่แบบพี่น้องกอซะเขาพยายามอัลลิมนะดัรสันกะบีรสอนอย่างบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ให้แก่พวกเราว่าเขาไม่อยากเห็นชัยชนะชัยชนะอาจจะเกิดที่จีนรุ่นต่อไปก็ได้แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือซีนาเตนนัสให้แก่บรรดาอุมมะทั้งหมดได้เห็นวันนี้ผมมีความรู้สึกดีใจอย่างหนึ่งว่ากอฎิยะห์ฟาเลสไตน์กลับมามีชีวิตนะชีวาอีกครั้งหนึ่งในโลกอาหรับพี่น้องร่วมกันช่วยนะซาอุดีเองก็นะหลายหนทางช่วยประเทศอียิปต์เองก็เปิดด่านรอฟะนะซูดานเองเอธิโอเปียหลายฝ่ายมาช่วยกันถึงแม้ว่าอาจจะช่วยในมุมที่ตัวเองอาจจะช่วยได้แต่ว่าทุกคนเริ่มที่จะมาช่วยนี่คือบทเรียนที่ทำให้ความเป็นอิอาดะตุอุมมะตินวาฮิดะห์ของอิสลามเนี่ยหรือความมุสลิมินเริ่มกลับมามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่นะครับของอาลุลกอซะให้กับเราครับบรรดาAlhamdulillah telah dengar Ustaz kita, Ustaz kita bui kepada kita pada malam ini sedang menonton yang dirahmati Allah. Jadi bagi saya ni, saya dah nampak kata dari kesedihan, ancaman demi ancaman kezaliman yang berlaku di bumi Palestin ni, bangunan hancur, dibom, dibedil dan sebagainya, budak-budak kecil kena igap, ataupun dibunuh tanpa peri kemanusiaan, tak ada. Mana kata saya rasa lah semenjak daripada kita tengok orang panggil kata manusia buat zalim terhadap manusia ni nak lawan di bumi Palestin tu rasa betul nak lawan tak boleh lah. Dan manakala api dia kerak dan elektrik putus makin ni dia cekak dah setengah pada orang kata sedekah burung seekor nak terbang masuk dalam bumi Palestin tak boleh. Kalau kita gambar tengok apatah lagi bantuan yang akan masuk burung seekor nak masuk tak boleh. Pendengar yang dirahmati Allah, tapi kita gembira di atas kesedihan. Gembira belah mana?
apabila orang Islam ditindas, dah, di sana orang yang menjaga rakyat Palestin yang kita tahu kata tentera Hamas, mujahidin Islam yang ada di bumi Palestin, kita doa supaya Allah Ta'ala menjaga mereka, kegagahan kepada mereka, dah. Tapi di sana orang yang bukan Islam masuk Islam, dah. Banyak berita yang kita duk tengok kata daripada berlakunya kezaliman di negeri Palestin, orang yang bukan Islam khususnya orang Kristian pun baik dan lain-lain lagi, dan juga memberi orang panggil kata bodrian kepada orang Thailand sendiri, terhadap negeri Israel yang tidak diihtiram dunia. Kita tak ihtiram kata Israel itu adalah sebuah negeri, bahkan dia adalah penjajah Israel. Pendengar yang dirahmati Allah, saya rasa kata daripada dukhul Islam, orang yang bukan Islam masuk Islam, berlakunya semenjak daripada 7 hari bulan baru ni sampai ke hari ni, saya tak ada berita yang sahih lah kata jumlah adat cemuk mana masuk Islam tu. Tapi penonton yang dirahmati Allah, saya nak bawa kita kembali kepada sejarah. Ingat bahawasanya untuk nak mengajak orang yang bukan Islam masuk Islam ni bukan mudah. Tanpa hidayah Allah Ta'ala ni, mereka tidak akan masuk Islam. Yang pertamanya, kalau kita tengok tentera Hamas, apabila dia berada dengan Tawani, orang hak dia pergi lah, khususnya daripada negeri Jerman sendiri, Rusia pun ada dah, negeri Thailand sendiri, dia hak duduk bersama-sama dengan tentera Hamas. Saya yakin bahawasanya tentera Hamas ni balah mana akhlak budi pekerti mereka. Tapi mereka daripada lingkungan generasi muda. Orang tua tak agak nak apa ke? Saya rasa kata belas gitu ya. 20 lebih. Tapi hebat-hebat mana hidup mereka dengan Quran. Tarbiyah yang makinnya Quran tu balah mana buat dia boleh orang yang duduk bersama dia tu sampai ketubik. Netanyahu ke, Benyamin Netanyahu ni satu ketika dia panggil puak-puak Tawani tu, mari nak kecek. Setengah daripada orang Israel sendiri tak terima. Dia panggil daripada Netanyahu. Oleh kerana nak terima tak boleh dengan kejahatan walaupun dia tu rakyat Israel. Dan juga baiknya akhlak budi pekerti tentera Hamas. Hidupnya Quran dia, hidupnya puasa dia. Buah-buah lagi semaya di dalam saf dia. Pendengar yang dirahmati Allah, ada seorang sahabat yang hebat yang di zaman khalifah yang kedua Umar Ibn Khattab, Umar latih dia jadi gubernur. Kalau masa kita lah ni puar racakan. Hatta lagi jadi di satu tempat bernama kota Hims. Tempat ni berada di negeri Syam. Dan kita tahu kata negeri Syam ni terdiri daripada negeri Palestin, Suria, Lebanon, dan juga Ordon. Kota Hims ni, apabila Umar Ibn Khattab jadi khalifah yang kedua ni, dia utus seorang sahabat. Ya, kita jaga dengan suara dia, jaga dengan nama dia, iaitu seorang sahabat yang bernama Sa'id bin Amir Al-Jumahi. Kalau nak kecek bab perawasat tentang sahabat Sa'id bin Amir Al-Jumahi ni, Masya Allah, seorang yang tazahud. Dia seorang sahabat yang kalau kita duduk dengar asatizah kita mengajar kata Umar ni, Al-Faruq, gedebel dia, bengih dia, backhand dia, sampai ke Umar jalan-jalan mana saya tak turut. Umar nak masuk Islam ni pelik pada orang lain ke senyap-senyap. Umar ni perkat. Musyrikin Mekah dia nak bujai bini yatim anak, mari tu aku nak masuk Islam. Umar bukan orang tamadah. Umar, tapi orang yang nasihat ketika Umar Damrung Tamning jadi khalifah yang kedua, iaitu Sa'id bin Amir Al-Jumahi. Penonton yang dirahmati Allah, hak kita naknya kena ingat kata daripada sudut Palestin ni ramai orang masuk Islam oleh kerana akhlak orang muda, oleh kerana hidupnya sepengah Ustaz Hanif kita rakyat saat ni, mana kata roh mereka ni bersama dengan Quran, puasa dia, saf dia dalam semaya. Sa'id bin Amir Al-Jumahi ni nak boleh masuk Islam di zaman itu ni, ada satu sejarah yang kita agak kata boleh menjadi gambaran kepada kita, iaitu seorang sahabat
yang apabila kalau masa dulu ni pergi juga. Dah suppose tak ayat ni. Dan Ustaz Tirmizi kata dalam Quran ayat orang Yahudi ni nombor 1, orang musyrikin nombor 2. Di zaman Nabi ni pergi juga. Di antaranya pergi dengan orang musyrikin. Musyrikin Mekah. Dan di sana ada perjanjian untuk beradu. Berarti gencat tes senjata tak boleh pergi. Pada masa tu Nabi SAW ni utus seorang sahabat bernama Khubayb bin Addin, seorang tokoh untuk sebar dakwah Islam. Tapi kita seru ni kita ringkaskan sejarah untuk sidang penonton yang dirahmati Allah. Cuba kita tengok. Khubayb bin Addin ni diheret, ditangkap, kena igat, dibawa masuk ke Makkah Al-Mukarramah di masa tu. Ketika Islam belum lagi Fathah Makkah. Khubayb bin Addin ni seorang sahabat yang alim. Kuat iman dia. Cuba kita tengok. Oleh kerana orang nak masuk Islam ni dia bukan mudah. Dia tengok tentera Hamas, muamalah dia, perangai dia, budi pekerti dia. Dan juga sahabat Nabi ni yang bernama Khubayb bin Addin ni apabila diheret masuk di Mekah, pembesar Quraisy dia perkat kata, "Kok kita pakat tubik belaka." Dari kalangan orang Tino, budak, Yawacon, Werun, orang tua tubik. Hari ni aku nak cow kau buat mengata, aku igat seorang yang ikut agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu sahabat Nabi bernama Khubayb. Di antara orang yang melihat menyaksikan peristiwa tu iaitu Sa'id bin Amir Al-Jumahi. Ketika tu dia tak masuk Islam lagi. Tapi secara ringkasnya sidang penonton yang dirahmati Allah, Khubayb bin Addin ni sebelum daripada dia nak menghembuskan nafas dia yang terakhir, dia minta dengan fak pembesar Quraisy yang duk zalim dia. Setengah riwayat kata hiri keluar daging dia. Dan siapa ke melilih, siapa ke mata ni dipenuhi dengan darah. Dan kita tengok kezaliman yang ada di zaman Nabi dan juga di zaman sekarang ni. Tapi Khubayb bin Addin ni kuat iman dia, besar pengorbanan dia terhadap Islam. Dia kata aku nak minta semaya 2 rakaat sebelum daripada aku nak hembuskan nafas aku yang terakhir. Penonton yang dirahmati Allah, as-salah seperti mana kita kecek pada permulaan saat ni. As-salah ni satu lambang Islam. Ya, cuba kita tengok seorang sahabat sebelum daripada nak mati, kalau kena kita gatal, dia tak ada nak kecek kira gapo, nak minta semaya jauh lagi. Tapi Khubayb minta semaya 2 rakaat. Semaya yang orang panggil khusyuk, tawaduk, dia semaya 2 rakaat. Siapa tengok? Sa'id bin Amir Al-Jumahi. Yang kedua, pengorbanan dia terhadap agama Islam dan juga cinta yang dalam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pembesar Quraisy dia kata, "Ya Khubayb, atuhibbu an takuna Muhammadun fi makanik wa anta najin 'inda ahlik wa waladik." Dan munak kedak daripada muduk kena ceksa, duk kena nyanyi. Dan selepas pada dia semaya 2 rakaat yang khusyuk dan tawaduk, siapa hak tengok? Sa'id bin Amir Al-Jumahi. Dan yang kedua, satu pengorbanan yang besar terhadap Islam dan cinta kepada Rasulullah. Ni kita nak tekan pok kita sini ni. Dan kadang-kadang kita dakwah atau kita kasih cinta kepada Nabi, kita siapa setara ni kedak. Sedekah Khubayb ni ditawarkan kepada beliau ketika dia duk kena zalim, kena kelar daging dia, darah menilih di mata dia. Quraisy kata, "Mun nak kedak, aku ganti tempat mu ni dengan Muhammad, iaitu sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu aku bebas mu. Mu boleh duduk aminan wa wadi'an 'inda ahlik." Dia duduk sepenuh, boleh duduk dengan anak isteri mu, dengan anak pinak mu, dan juga kalau mu nak duit, aku beri duit pitih kamu. Mu nak jawatan kuasa, aku beri kepadamu. Apa kata Khubayb bin Addin radhiyallahu anhu? "Wallahi ma uhibbu an akuna aminan wa wadi'an fi ahli wa waladi wa anna Muhammada yukhazu bi syaukatin." Allahu akbar. Satu pengorbanan sahabat yang cinta yang amat dalam terhadap Rasulullah, pehek Islam dan besar pengorbanan. Aku tak say sama sekali dan aku tak reda. Tak say tawaran daripada musyrikin. Tawaran ke apa? Aminan wa wadi'an fi ahli wa waladi. Mutawat aku suruh duduk senang, hidup senang leno dengan anak isteriku, dengan anak biniku, nak wi harta kekayaan, nak wi jawatan kuasa kepadaku. Wa anna Muhammada yukhazu bi syaukatin. Dan sehingga kata apa? Lafaz Khubayb bahkan mu nak dera dia, mu nak cocah dia dengan satu duri yang kecil aku tajam. Allahu akbar. Ini ayat kata sahabat. Dia 2 perkara
yang menggambarkan kita yang boleh mengheret orang yang bukan Islam boleh masuk Islam. Contohnya sekarang lah ni tentera Hamas. Akhlak dia, cuba kita tengok. Kita kena bina generasi muda di tempat kita yang akhlak dia baik, budi pekerti dia. Anak muda kita tak boleh dah kita nak terbiar, tak duduk dengan Quran. Kena duduk dengan Quran belakang. Dan anak muda kita tak boleh dah. Kalau hak jatuh duduk semaya di rumah ataupun tak semaya langsung. Dan kita kena seru mereka supaya kena pergi semaya Jumaat di masjid. Nah, oleh kerana apa? Salat 2 rakaat, pengorbanan terhadap Islam dan juga cinta kepada Rasulullah boleh buat seorang sahabat yang hebat yang teguh umar ketika jadi khalifah masuk Islam. Allah. Di antara sebab Khubayb 2 rakaat semaya dan juga pengorbanan dia, Sa'id bin Amir Al-Jumahi, seorang sahabat yang hebat masuk Islam. Dan sedang menonton yang dirahmati Allah. Itulah saya rasa kata pada malam ni, nah, orang panggil kata mari sama-sama kita kembali kepada Quran dan juga sunnah. Kita hajar anak-anak kita kembali kepada sejarah peristiwa yang berlaku di zaman Nabi SAW. Dan juga di hari ini, dan saya rasa kata kita tak boleh dah nak duduk dia deh. Kita tak boleh dah orang tua sebagai bapa pemimpin dari dalam rumah tangga. Engkaulah yang bertanggungjawab terhadap anak-anak yang kamu celak mata ada di dalam rumah. Bangkit daripada tidur, bangkit daripada tidur, soalan yang pertama tanya semaya dulu. Nak tanya kata Quran baca ke tak? Kalau tak mana baca, kita kena cari tempat-tempat yang boleh membimbing dan juga mendidik anak-anak kita pandai Quran. Dan insya-Allah supaya kita ni lebih dekat dengan agama Allah, boleh menjadi seorang yang gerbe jiwa dia, raga dia untuk agama Allah dan juga untuk sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, semua tadi para masyayikh kita ทั้งหมดทั้งมวลที่มัชชัยพวกเราได้เกริ่นมาตั้งแต่แรกได้เล่าประวัตินิสัยความเป็นมาของยะฮูดได้เล่าถึงเหตุการณ์สำคัญว่ามุสลิมเนี่ยควรที่จะการละหมาดการญิฮาดเนี่ยควบคู่กับมุสลิมของเราเป็นที่ตระหนักว่าเราต่อสู้ด้วยกับหัวใจเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่รู้ว่าพี่น้องเราที่กอซะห์เนี่ยว่าไงไม่ได้มีความหวังใดๆกับโลกดุนยาแล้วdengan sebab nasi dengan sebab roti tak ada nak makan, air nak minum, nak mani tak ada. Ada orang kata nak minum, ada kata nak mani, nak minum tu tak ada. Api-api di hospital rumah sakit di romban tu. Tak ada beda mana tu supaya ngatik biasa. Semualah tu buat saudara kita di Gaza tu tak ada harapan atas dunia. Oleh itu benarlah ni buat dia ada harapan dengan akhirat hati. สิ่งเหล่านี้เนี่ยด้วยกับการตัรบียะห์ของพี่น้องเราของฮามัสเนี่ยทำให้คนในกอซะห์เนี่ย2 ล้านกว่าคนเนี่ยมีความต้องการและก็มีความหวังกับโลกหน้ามากกว่าโลกดุนยาทั้งหมดทั้งมวลนะครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทดสอบว่าบ้านของเขาจะถูกถล่มหรือเปล่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลเหมือนที่ดร.ตันมิซีได้บอกข้างต้นว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังทดสอบอีหม่านคนในกอซะห์แล้วก็โดยเฉพาะคนทั่วโลกแล้วก็กอดียะห์ฟิลัสตีนตูฟานอักซอครั้งนี้เนี่ยเกิดการตื่นตัวทั้งโลกนะครับทั้งคนมุสลิมและก็คนต่างศาสนิกนะครับแล้วก็ช่องทางต่างๆอินชาอัลเลาะห์นะครับทางทีมงานเราในฐานะที่เป็นทีมของ MSOF นะครับแล้วก็มีช่องทางเผยแพร่ข่าวนะครับแล้วก็มี MSOF New นะครับเราสามารถไปติดตามข่าวของพวกเราได้Soft New Soft New ทางอะไรเขาเรียกทางเพจ Facebook เพจแล้วก็มีทาง IG แล้วก็มีอะไรของตีหม่ามตาอุนยังไม่มี TikTok แต่เรามีใน TikTok แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นสรุปก็คือเหตุการณ์ตูฟานุอักซอครั้งนี้เนี่ยเราอยู่จุดไหนของเหตุการณ์เราคือคนที่อยู่ในสมรภูมิใช่ไหมไม่ใช่หรือว่าเราจะอยู่เป็นท่านผู้ชมอยู่อย่างเดียวหรือว่าแม้แต่การดุอา
เรายังไม่กล้าที่จะขอดุอาแม้แต่การอิงฟาดแม้แต่การบริจาคเรากลัวที่จะจนอีกใช่หรือไม่เราอยู่ส่วนไหนของเหตุการณ์ครั้งนี้ท่ามกลางความดุเดือดท่ามกลางการต้องแลกด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่างของพี่น้องเราในกอซะเนี่ยเราตรงกันข้ามเราแลกอะไรกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับก็ช่วงสุดท้ายที่สุดเนี่ยเราในฐานะที่เป็นทีมงานนะนักศึกษาต่างประเทศเนี่ยก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็คนที่แชร์ต่อนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้เราจะไม่หยุดนิ่งnah kita tak ada no senyap daripada ni nah pio yang dapat ilmu nah pio yang dapat paham daripada live malam ini ni insyaallah kita mensebarkan nah sebarkan orang tepi kita nah kita membangunkan solat nah semaya anak-anak kita tepi-tepi jiran-jiran kita orang lain kampung kita tu nah supaya apa supaya kena tanam dalam hati anak-anak kita pemuda-pemuda kita terhadap Islam. Nah, alhamdulillah akhir sekali tu kita katukkan live kita malam ini dengan doa daripada Dr. Tirmizi kita. Doa deh. Ya, doa. Pakai doa lah insya-Allah deh. Ya, belum pada saya nak doa tu. Nah, kita ni doa ni kata ahli Palestin atau pinarati Palestin tongkan doaจากพวกเรานะยิ่งถ้าเป็นดุอาที่เป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับนะหนึ่งในช่วงเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาของพวกเราก็คือช่วงที่เราสุญูดไม่ว่าเราจะสุญูดช่วงละหมาดหรือว่าไม่ละหมาดช่วงที่เราสุญูดเราขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่านบีได้กล่าวว่าได้บอกว่าอักรบุมายักุนุลอับดุมินร็อบบิฮิวะฮุวะซาจิดฟะอักซิรุดดุอาช่วงเวลาที่เบาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ใกล้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดก็คือช่วงเวลาที่เขาสุญูดและนบีบอกว่าฟะอักซิรุดดุอาจงดุอาให้เยอะๆnah lepas tu kita lah ni walaupun bukan masa tu tapi kita nak doa juga insya-Allah taala sebagai tutup majlis kita insya-Allah taala nah Allahumma lakal hamdu wa anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu wa anta قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد وأنت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة الحق والنار حق والنبي حق ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم حق فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان اللهم أهلك اليهود ومن عاونهم على قتل المسلمين في فلسطين وفي كل مكان اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود والذين أشركوا اللهم دمرهم وشردهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وكسر أعمارهم وخرب بيوتهم ودمر ديارهم وقرب آجالهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم